Apa khabar semua? Kalau saya selalu gunakan, kalau dalam bahasa Inggeris orang cakap good morning, good afternoon, good night, saya akan soal balik tu, what's so good about the morning, what's so good about the afternoon. Jadi selalu yang saya gunakan adalah good morning. Ini adalah satu doa. Jadi bila saya kata good morning, kita nak perkenankan ini doa, kita jawabnya apa? Amin. Kalau orang yang bangsa tu, dia kata apa? Amen. Betul tak? Jadi setiap kali kita kata good morning, semua jawab? Amin. Alhamdulillah. Jadi itu menjadi satu doa. Jadi setiap masa 24 jam sehari, kita akan berkata good morning, amin. Jadi itu bukan saja kita memberi salam. Kalau kita memberi salam, lepas tu kita sambungkan dengan good morning. Okay? Jadi saya kenalkan, nama saya Nur Rashid bin Haji Musa. Jadi asal seperti Kak Nohan kata, saya daripada Singapura dan Alhamdulillah sudah menetap di Brunei selama 25 tahun. Ya, jadi isteri anak-anak saya semua kat sana. Saya seorang bapa, 9 orang anak. Ramai ya. Jadi kalau yang belum tu, saya tunggu dululah. Kita sama-sama ke depan. Dan juga Alhamdulillah akan jadi datuk 2 orang cucu. Yang pertama dah ada dah itu. Jadi nak katakan dah berumur juga 58 tahun punya datuk. 58 tahun. Dan Alhamdulillah kita akan fungsikan ilmu pada hari ini bagaimana untuk kita hidup sihat. Ya, seperti Allah berfirman, setiap penyakit ada ubatnya kecuali mati. Jadi dan insya Allah juga bagaimana orang kata tu usia tu hanya sebagai satu nombor saja. Ya, jadi kita boleh orang kata menjangkau hidup, orang kata tu warisan orang-orang emas, warga emas. Betul tak? Kita bukan jadi orang tua, tetapi kita makin orang kata tu warga emas. Kita nak sihat. Kenapa kita nak sihat? Supaya kita tak menjadi beban kepada anak kita, cucu kita dan sebagainya. Sebab saya semua sependapat ya, kalau kita berumur, kita nak jadi orang kata anggun dan kita ada kita punya harga diri. Kita tidak sampai jangka usia yang lewat kita kena pakai pampers, anak-anak kena cucikan, kita pun rasa malu. Apa nak buat, dah tak berdaya lagi, betul tak? Jadi ini adalah harga diri kita untuk menjaga usia tua kita tak disia-siakan di tempat rumah-rumah orang tua ataupun menjadi beban pada anak dan cucu. Berbeza kalau kita menjaga anak-anak yang masih lagi kecil, betul tak? Berbanding mereka nak kena jaga kita pada usia yang lewat, bukan mudah, berat dan sebagainya ya. Jadi kita tak nak membebankan siapa-siapa, kita boleh jalankan ibadah insya-Allah. Jadi inilah nama saya. Selalu saya menunjukkan nombor saya bukan apa, bagi siapa yang ingin tahu tentang apa-apa masalah dan sebagainya, boleh hubungi saya, bagi tahu semua dan saya akan sila jawabkan kalau apa yang saya mampu. Jadi kita menjalinkan silaturahim pada malam ini. Jadi pada petang nisfu Syaban ini insya-Allah kita menjalani satu silaturahim dan juga berfungsi ilmu. Ya, insya-Allah. Jadi di sini saya nak kongsikan satu rahsia. There is a secret system in our body that no one is talking about. Apa yang dia punya secret tu cuba kita lihat ya. Ini adalah seorang wanita ya. Apa yang terjadi adalah orang Indonesia. Dia datang dengan keadaan yang sakit. Perlukan apa? Bukan saja tongkat, tak boleh berdiri lama. Mesti nak kena duduk. Tetapi setelah menjalani satu terapi saja, satu terapi selama 15 minit, sesudahnya banyak yang telah melakukan terapi kepada teman-teman mereka terkejut. Bagaimana orang boleh lakukan begini? Masya Allah. Betul tak? Kalau ini kita lihat heran, cuba lihat ada satu video. Video ni lebih, orang kata tu lebih orang kata luar biasa. Kenapa? Kita semua akui ya, orang-orang yang ada mengalami sakit Parkinson. Tahu sakit Parkinson? Getaran getaran, dan dia dah bertahun-tahun dah makan macam-macam ubat yang telah diluluskan oleh FDA, tetapi tetap juga bergetar. Dia tetap juga bergetar. Dan kita lihat bagaimana perbezaan sebelum dan sesudah dengan terapi yang pertama. Di China, nak makan pun susah, macam mana nak swab? Jatuh semua makanan. Dia punya nervous system semua dah hilang.
Tengok perbezaan sekali lagi yang gambaran di sebelah kanan, video yang sebelah kanan ni. Selepas 15 minit terapi, Masya Allah. Jadi di sini membezakan kalau kita kenal siapa-siapa yang ada masalah Parkinson dan sebagainya, insya-Allah kita ada dia punya ubatnya. Kita ada dia punya penemuan, kita ada dia punya penyelesaian. Jadi inilah orang katakan takbir. Apa dia? Semua jawab takbir. Allahu Akbar. Kita izin Allah. Betul tak? Kalau orang putih dikatakan OMG. Bagaimana ini boleh berlaku? Dalam terapi yang pertama 15 minit. Jadi kalau kita tunjukkan begini, wow, semua nak ingin tahu. Semua sudah buka minda dia. Sebab apa? Dia nak belajar ilmu, apa yang dia boleh dapat. Ya? Jadi topik yang akan saya bentangkan dan kongsikan pada petang ini, saya akan kongsikan dia punya ilmu tentang apa tu, tentang teknologi sains dia dan juga sejarah di belakang terrorist energy. Ya? Ini adalah satu energi, adalah satu kuasa yang kita perlu tahu. Dan juga kalau ada masa saya akan kongsikan kenapa ni kita pakai loket ni. Ini bukan loket, tetapi kita nak orang kata tu rasa dalam keadaan selamat di dalam masa endemik pada sekarang ni ya. Dan juga kita akan mendengar sedikit orang kata tu pengalaman hidup dari pelbagai daripada member-member kita, pengguna kita yang telah orang kata tu manfaat daripada kesihatan ini. Dan kalau izinkan masa bagi sesiapa yang ingin luangkan, bagaimana dengan kita berkongsikan ilmu, bukan jualan ya, berkongsikan ilmu, insya-Allah kita boleh menjana pendapatan yang sangat lumayan. Dia kata sangat lumayan. Kalau orang Singapura kalau buat, mesti nak lumayan. Kalau tak lumayan, buang masa saja. Setuju? Jadi ini adalah sangat lumayan yang mana kita boleh mendapat pendapatan US dollar tiap-tiap hari. Belanja ringgit Malaysia, lebih untung orang Malaysia. Good morning. Lagi cepat, lagi kuat, lagi banyak rezeki dapat. Good morning. Okey, jadi di sini kita akan akhiri dengan question and answer. Jadi kita tahu Jadi seterusnya, sebelum saya lakukan, kita mesti melakukan SOP, Standard Operation Procedure. Sebab kita tak nak claim dan juga proclaim, wah yang ini boleh lakukan ini dan sebagainya. Kita terpaksa lakukan. Saya akan bacakan dalam bahasa Inggeris, belum ada lagi dalam bahasa Melayu. InsyaAllah ke depannya ada. The eye care device is a certified household electrical equipment. Electrical equipment itu adalah penggunaan elektrik seperti apa? Hair dryer dan sebagainya. Ya, it has been certified as safe to use. Selamat digunakan. It emits no harmful radiation and it has level allowing it for its distribution internationally. Jadi dia tak mengeluarkan radiasi dan kita telah menghantarkan seluruh dunia. Wow. Ya. The eye care blower is not a medical equipment. Jadi ini bukannya perubatan. Bukannya orang kata tu medical equipment ya. Dan manufacturer provides no medical advice. Users understand that the device is not intended to be used as a medical device or for diagnostic purpose on which reliance should be placed. Its use is not intended to be relied upon in view of medical treatment or advised by a trained medical care provider. Users understand that they use the eye care blower at their own risk. Jadi kita gunakan dengan apa? Dengan rasa selamat, ya. Dan selalu consult your doctor or other healthcare professional with any question regarding any medical condition or for specific guidance regarding the optimal use of the eye care blower, nutrition or physical activity. Jadi ini adalah standard SOP bagi sesiapa yang melakukan ini. Kita tak boleh orang kata tu claim, wah yang ini boleh membaikkan penyakit kanser, penyakit apa. Kita harus take the orang kata tu strike a balance. Kita mesti find the right balance, ya, seimbang dan bagaimana kita gunakan inisiatif kita. Sebab bila saya dah bacakan ini, orang bingung. Saya kat persimpangan, nak maju ke depan, kanan ataupun kiri. Jadi mudah saja. Apa yang kita harus lakukan adalah mengatakan menjadi sihat mahal nilainya. Tetapi menjadi sakit lebih mahal rawatan. Dan kecuali kalau rawatan itu tidak mustajab ataupun tak berkesan. Setuju? Ya, banyak orang yang pergi hospital bertahun-tahun makan ubat yang sama, asyik aja makan ubat sama juga. Jadi macam tak ngam, tak kena. Kita nak kena tukar. Jadi habis-habis mek-mek di sini mesti nak tahu apa yang harus dipakaikan. Habis dekat Kelantan. Okey. Jadi kita mesti nak tahu. Kalau ini kita tepuk dada tanya selera. Kalau kita gunakan sesuatu dan dapat lihat hasil yang berbeza, insya-Allah mungkin itu adalah baik. Jadi diri kita adalah doktor yang sebaik-baiknya.
Sebab kita yang mengalaminya, kita dapat merasakan perbezaannya. Jadi ingat, tepuk dada, tanya selera. Dan sejarah tentang perubatan oleh seorang bapa perubatan Yunani purba, Hippocrates, mengatakan jika ada cara untuk memanaskan tulang, maka semua penyakit dapat diubati. Dia ada dua teori ni yang sangat kuat. Pertama, semua penyakit dapat diubati. Yang kedua, jika kita dapat cara yang memanaskan tulang tanpa membakar diri. Macam mana ni? Yang tersurat dan tersirat. Ya, kita panaskan tulang tanpa membakar diri kita. Dan sebenarnya teori Hippocrates telah disetujui oleh bijak pandai bernama Albert Einstein. Di dalam teori kajian Albert Einstein mengatakan frekuensi adalah ubat masa depan. Waktu Albert Einstein, masa depan adalah masa kita sekarang ni. Jadi masa kita sekarang ni adalah ubat. Menggunakan apa? Frekuensi. Bukan lagi telan lagi. Itu bukan lagi. Kita nak kena relevan dengan masa sekarang. Semua dah canggih. Sampaikan COVID-19 dah canggih dah. Daripada COVID datangnya apa? Delta virus, jadinya Omicron, lepas tu Delta Cron, tak lama lagi Megatron, Omicron. Oh my God. Ya, jadi daripada sini kita pun nak kena relevan. Kita mesti nak embrace dengan keadaan semasa. Ini yang terjadi, ilmu membezakannya. Jadi di sini, apa yang dikatakan oleh Einstein sebenarnya telah terlaksana. Kalau kita melihat filem-filem Hollywood, banyak yang mencerminkan filem genre angkasawan yang pergi ke outer space. Kalau seseorang itu sakit, dia akan dimasukkan ke dalam kapsul yang mana ada cahaya ke atas mereka, dan setelah beberapa minit dia akan keluar seperti sedia kala. Tak ada apa-apa. Dan apa yang kita lihat di filem-filem Hollywood, tak lama kemudian menjadi kenyataan. It became a reality. Kita lihat, wow, ini semua boleh jadi. Wow, dunia pun mengikut. Sebab apa? Daripada dream, diorang maka hasilkan ciptaan itu. Dan apa yang saya maksudkan di sini, sebenarnya ini dia. Katil yang kita maksudkan yang dipanggil bedmate. Ini sudah ada dah. Di Amerika Syarikat. Kita boleh duduk, tidur kat dalamnya, tak tahu dulu Michael Jackson ini ke. Dan ini bukan katilnya saja, mesti semua peralatannya. Mesti siap siaga. Jadi di Amerika memang sudah ada ni. Cuma mungkin untuk yang paling rich and famous, yang mempunyai, ini kelebihan ya. Jadi di sini, apa yang kita nak dapatkan, membezakan tentang frekuensi ataupun tenaga terahertz. Dan tenaga terahertz ini telah discovered oleh American scientist sejak 1980. Jadi dah berapa lama? Lebih daripada 41 tahun. Ilmu ini cuma sengaja disembunyikan. Kita tak tahu. Padahal dah 40 tahun dah, kita dah tahu dah. Ya? Jadi sekarang saya nak kongsikan bersama spektrum pelbagai frekuensi, pelbagai wavelength yang di sekeliling kita. Untuk kita tahu secara rambang, kita semua tahu mengenai dengan radio wave. Ya, radio wave adalah antena untuk kita mendengar radio. Kita juga untuk melihat televisyen dan sebagainya. Dan ada juga frekuensi ataupun gelombang yang berbeza dinamanya microwave. Itu samalah microwave oven. Okay? Dan untuk pengetahuan semuanya, kerajaan Jepun, Kementerian Kesihatan telah mengharamkan menggunakan microwave oven. Kenapa? Sebab kajian telah terbukti makanan yang dipanaskan dan dimasak dalam microwave oven akan menjadi karsinogen, penyebab sakit kanser. Jadi siapa-siapa yang ada microwave oven, buang. Jangan sedekahkan orang lain untuk jadi sakit. Tak ada usaha pula. Kalau tidak, buat untuk apa, simpan makanan saja. Jadi yang sebaiknya, bila kita nak memanaskan makanan, kita berbalik kepada conventional oven. Atau sekurangnya gunakan kuali lah. Itu lebih sihat untuk jangka masa yang panjang. Begitu juga kita gunakan handphone. Handphone ya, ini menggunakan apa? Frekuensi yang dipanggil microwave. Kita bergayut kat handphone saja 5 minit, panas tak telinga. Lama-lama apa sampai masak otak kita. Itulah macam-macam penyakit, Parkinson dan sebagainya. Betul tak? Kita lihat semua video YouTube yang mereka menggunakan 4 handphone sedang bercakap. Dia letak satu biji jagung kat tengah-tengah. Apa jadi? Jagung meletup dalam dimakan. Imagine kan apa yang terjadi pada sel-sel otak kita. Ya, jadi kalau kita nak bercakap, gunakan apa? Gunakanlah Bluetooth. Gunakan Bluetooth, gunakan earpiece, lebih selamat. Ini semua satu ilmu juga, betul tak? Untuk kita punya kemaslahatan
untuk sihat. Jadi di sini itu dia microwave. Ya, dan sebelum saya pergi ke terakhir, kita pergi kepada infrared. Ada gelombang yang kita dapat lihat. Selepas hujan, maka naiknya matahari kita dapat lihat pelangi. Ya, sebab gelombang itu selaju dengan mata kita. Dan juga ada gelombang yang dipanggil ultraviolet, kita memerlukan cermin mata yang khas. Dan lagi satu gelombang yang dipanggil X-ray, kita semua telah mengalaminya. Dan doktor menasihatkan jangan melalui X-ray lebih daripada 2 kali setahun. Kenapa? Setiap kali bila kita melalui X-ray, walaupun dalam 2 minit saja, jutaan sel-sel badan akan mati. Tahu tak? Jadi bayangkan itu bermaksud sama juga kalau kita pergi mammogram, apogram, kita kalau boleh elakkan yang sebaiknya. Ya, jadi daripada sini kita dah tahu gelombang ini semua ada kat dalam kita, bagaimana kita guna yang baik ataupun membezakan yang buruk. Jadi kita tahu, ya. Jadi di sini bila berbalik kepada terahertz, dia adalah antara elektronik dan juga fotonik. Dan apa yang lebih penting, dia adalah electromagnetic wave band yang mana, ya, yang mana dia adalah non-ionizing. Non-ionizing bermaksud bila kita gunakan lama kelamaan, dia tak akan menjadikan sel-sel badan menjadi radikal bebas. Tahu semua apa tu radikal bebas kan? Itu penyebab penyakit, penyebab penuaan dan sebagainya. Jadi makin kita gunakan, dia tak akan jadi free or radical. Dan juga dia dapat menembusi apa? Pakaian kita. Dia dapat menembusi gelas kita. Dan juga dia dapat menembusi Bentar, saya ada sesuatu yang nak tunjukkan lupa ni. Nak kena ambil daripada pad James Bond. Macam tu. Dia juga dapat menembusi botol kaca. Ya, kaca. Jadi, apa yang penting di sini juga adalah teknologi terahertz. Kita membincangkan pada hari ini mengenai dengan teknologi. Bukan teknologi ya. Teknologi. Jadi ini teknologi adalah salah satu daripada 10 teknologi termaju untuk mengubah dunia. Masa lalu, masa kita sekarang ini. Jadi kita mesti jangan alpa, jangan kita buat tak tahu. Kita mesti akui apa yang ada dan bagaimana memanfaatkan daripada teknologi yang kita boleh peroleh. Yang pertamanya, kalau kita lihat di sini, dia telah digunakan dalam safety dan security. Sama juga waktu kita nak naik pesawat. Ingat tak? Kita harus melalui, menyimbas badan kita. Itu sekarang sudah menggunakan teknologi terahertz. Wow, hebat. Ya? Dan juga ada yang digunakan untuk penanaman. Teknologi terahertz telah digunakan untuk apa? Untuk tanam padi-padian, bagaimana untuk lebih produktif dan sebagainya. Menggunakan teknologi terahertz. Dan begitu juga untuk perubatan. Bermaksud yang kita pergi scan badan-badan itu semua. Ya, dia scan, dia dapat lihat apa masalah kita, organ-organ kita. Yang mana dia cuma dapat bagi tahu saja, tetapi belum lagi ada perubatan dia. Dia untuk scan aja. Oh, ada ni problem macam hujung 14 lama awak ada sakit itu. Ini yang teknologi daripada terahertz. Dan juga komunikasi, kita dah tahu komunikasi menggunakan terahertz. Dan juga untuk food industry. Dalam makanan-makanan kita setiap hari, semuanya dunia dah canggih menggunakan teknologi terahertz. Kita tahu tak? Tak tahu. Jadi hari ini adalah hari berkat untuk semua yang datang. Tahu tak? Majlis ilmu, dia ucapkan. Jadi sebenarnya pada tahun 2014, China yang telah menghasilkan yang mana ini dia. Kita bila pergi scan dekat airport, dia telah menggunakan teknologi terahertz yang tidak membahayakan badan kita. Bayangkan kalau ini seperti X-ray machine, ya. Kalau kita pergi, orang kata tu frequent traveler, setiap kali sebelum naik pesawat harus melalui ini, banyak sel kita mati, kita jadi apa? Premature aging. Penuaan pramatang. Tetapi sekarang walaupun kita banyak belayar, makin banyak belayar makin muda. Makin banyak belayar makin muda. Sepatutnya apa yang mesti belayar banyak-banyak. Jadi daripada sini apa yang pentingnya, China. Bila kita katakan buatan China, banyak orang yang secara negatif. Betul ke China boleh hasilkan begini? China dulu lain, China sekarang lain. Waktu saya belayar pergi China tahun 80-an, saya naik dia punya bas macam lori Jerman. Betul tak? Dia punya wanita akan pakai kungsam. Bila dia angkat tangan, nampak perut ketiak semua. Sekarang tak ada lagi fashion sudah. Jadi China telah menghasilkan apa? Yang kita pakai ni iPhone, buatan mana? China. Bayangkan. Dan China telah maju di dalam segi teknologi. Sampaikan dia mencipta apa? Dia mencipta bulan dan matahari. China.
Bulan dan matahari ciptaan manusia. Wow. Hebat lah, Masya Allah. Dan juga apa? Orang kata tu highway yang paling tinggi dan sebagainya. Dan China yang telah menghantarkan satelit pertama di dunia untuk apa? Untuk 6G. Di angkasa lepas. Jauh ketinggalan negara barat dan juga negara Amerika Syarikat. Dan apa kegunaan teknologi 6G ni? Kita akan tak lama lagi mengatakan bye-bye pada 5G. Membahayakan, lambat. Jadi dengan 6G, dia punya data lebih cepat, lebih laju lagi. 10 hingga 100 kali ganda dan mungkin lebih selamat lagi. Jadi di sini, kalau China boleh menghasilkan ini, kita bermaksud tentang teknologi yang kita boleh manfaat. Mengapa tidak? Letakkan ego kita. Nabi sabda, carilah ilmu sampai ke negeri Surat demi surat sekarang kita dah dapat dah. Betul tak? Jadi daripada sini kita nak mengambil dia punya kebaikan di sini ya. Dan apa yang dikatakan sejak 40 tahun yang lalu tu, waktu Amerika yang discover infrared light, sama dia punya getaran dengan sel badan manusia. Getaran dia. Bila dia punya getaran sama, dia langsung aktifkan sel-sel badan kita. Kita gunakan handphone, ada tak sel bateri kat dalam ni semua? Bagaimana kita nak kena charge dah? Kalau kita tak charge untuk sel bateri, tak boleh pakai. Jadi bagaimana dengan sel-sel badan manusia untuk charge dia? Sel badan kita juga mesti nak kena charge, mesti nak ada yang betul punya. Kalau yang lain tak kena. Betul tak? Yang ini pakai lightning speed, dia tak pakai C cable, dia tak pakai yang lain USB punya pula. Jadi kita mesti nak tahu perinciannya. Sel manusia dia cuma getaran dengan terahertz frekuensi. Wow. Satu ilmu pun kita dapat tahu. Jadi daripada sini bezanya yang dipanggil, digelar oleh saintis Amerika sebagai gelombang kehidupan. Cuba lihat denyutan jantung kita macam satu gelombang. Kalau dah tak ada gelombang satu lain, dah innalillah. Belum lagi kita nakkan ada gelombang. Jadi dia dipanggil berbeza oleh saintis. Seperti di Jepun, dia mengatakan cahaya kehidupan. Yes, frekuensi juga adalah cahaya, dan di China dia memanggilnya sebagai gelombang ketuhanan. Hanya Allah Maha Kuasa yang dapat memberikan hidup pada seluruh alam ini. Ya, jadi di sini juga apa yang penting, ini bila kita dapat tahu sangat penting, sangat valuable information dia. Sama juga dalam bisnes, kita mesti dapat information yang awal supaya kita lebih maju daripada kita punya saingan. Betul tak? Begitu juga dengan kesihatan kita, bila kita dapat ini ilmu, bagaimana untuk kita hidup panjang umur dan sihat. Walafiat. Ya, jadi daripada sini yang pentingnya, terahertz resonate sama frekuensi seperti sel badan manusia yang normal. Dengarkan dia punya getaran. Millions, getaran millions per saat. Jutaan per saat. Terlalu laju mata tak boleh lihat. Bukan kita nak pergi kanan sekarang banyak yang ada mesin exercise. Bila kita berdiri dia bergetar kan. Kalau kita tidur kat sana tu, kalau dia jutaan per saat habis, terbang. Ya, jadi kita punya sel dia untuk dia charge, untuk dia aktif, dia memerlukan ini untuk getaran jutaan per saat. Pada kita semuanya adalah sel. Dan daripada sini juga, bila dia getaran itu, dia aktifkan sel-sel kita untuk lebih aktif, lebih sihat. Dan selanjutnya dia juga menguatkan DNA. Masya Allah. Jadi kita akan mendalami, lebih dalam daripada sel sampai pergi kepada DNA, jisim kehidupan manusia permulaannya. Ya, jadi di sini juga apa yang penting kita nak dapat apa yang telah disampaikan oleh bijak pandai ni, Hippocrates dan juga Einstein. Apa dia punya yang tersurat dan tersirat? Apa dia punya missing link? Sebenarnya missing link yang kita perlukan itu datangnya daripada sumber alam, iaitu cahaya matahari, gelombang matahari. Masya Allah, Allahu Akbar. Jadi di sini, ini adalah kombinasi dua-duanya. Dan ini spesifik, harus tepat. Bermaksud apa? Gelombang matahari dan cahaya matahari waktu dua antara pukul 7 sampai 8 pagi. 7 dan 8 pagi. Kalau kita lihat pada ilmu, ya, setiap UV, peredaran setiap jam, dia akan berbeza. Kalau kita di bawah cahaya matahari tiap-tiap pagi antara 7 dan 8, apa yang akan jadi pada sel-sel kita? Kita rasa lebih sihat tak? Lebih sihat kan? Berbanding kalau kita di bawah jemuran matahari antara pukul 12 tengah hari sampai 2 petang, apa jadi? Kita akan jadi sunburn. Lama-kelamaan jadi apa? Kita akan dapat kanser kulit. Tengok bezanya.
Dia punya frekuensi yang berbeza, dan ini harus juga tepat yang mana kuasa dan cahaya matahari itu di negeri-negeri dikelilingi Khatalustawa, iaitu around the equator. Berbeza kalau negeri di kutub kanan, North Pole dan juga South Pole, sebab waktu itu dan juga cahaya dia berbeza. Jadi orang kat Eropah kata, macam ini Tuhan tak adil lah, kita tak dapat the best of the sunshine. Tetapi orang Asia dapat. Tertakluk juga. Sebab apa? Kita dekat sini sudah kena kuarantin, semua dalam apa? Semua dalam rumah burung. Semua dalam rumah burung apa? Dalam apartmen dan sebagainya. Kita tak dapat dengan terdedahnya cahaya matahari, frekuensi yang matahari yang kita perlukan. Betul tak? Apatah lagi nak keluar dengan apa? Environment punya pollution. Ya. Jadi di sini kita tanya diri kita, di manakah kita setiap pagi antara 7 sampai 8? Ada yang sedang tidur, ada yang nak bekerja. Yang nyata kita semua di dalam bangunan yang digelar sebagai sick building syndrome. Bangunan yang penyakit. Bayangkan pakai switch saja boleh tukar daripada aircon kepada pemanasan. Dah berapa tahun dah? Berapa banyak bakteria dah? Kita hirup apa? Kita banyak hirup apa ni semua adalah germ, bakteria dan sebagainya. Itu sebab kita memerlukan peredaran udara yang baik. Kita lihat sini ya. Jadi di sini apa yang bezanya? Cahaya matahari memberikan kepanasan sampai kepada tulang-tulang kita, dan juga frekuensi matahari yang hanya 140 saja. Sebab antara jam 7 sampai 8 pagi, waktu duha. Ini yang kita perlukan, ya. Jadi ternyata sekarang yang kita nak dapatkan ini pun nak kena disiplin. Bukan semua orang boleh bangun pagi, bukan semua orang boleh terdedah. Apatah lagi kalau waktu ke-7 asyik badai. Betul tak? Jadi apa yang kita dapat pada hari ini, Masya Allah, satu teknologi yang menggabungkan dua elemen ini. Dua elemen daripada apa? Matahari. Cahaya dan frekuensi matahari. Inilah yang dipanggilnya eye theracare. Jadi kita ada dua di sini. Yang satu yang merah ni, yang molek ni, yang lagi satu ni, heavy duty punya. Ya, jadi ini adalah teknologi gabungan cahaya matahari. Jadi kalau cahaya, orang tanya, ni benda apa ni? Jangan bimbang, ini cuma cahaya matahari dengan gelombang matahari. Kita perlukan tak? Kita perlukan. Jadi bila kita tahu apa yang ada dalam teknologi ini, wow, ini adalah satu keperluan untuk seisi keluarga. Jadi jelas daripada sini sekarang, siapakah yang menghasilkan? Siapakah sejarah factory yang menghasilkan ini? Iaitu datang juga daripada China di Nanjing, di Sham, dengan pengalaman melebihi 7 tahun. Jadi kita rasa apa tu? Puas sebab apa? Dia bukan sembarang-sembarangan. Bukan yang tak tentu. Jadi di Sham adalah Terahertz Technology R&D, Research and Development Company, dan dia komited untuk promote apply Terahertz teknologi seluruh dunia di dalam kesihatan. Jadi ini penting sebab banyak dunia maju, bila dia mendapat satu teknologi, dia bukan menghasilkan apa? Dia menghasilkan senjata. Dia menghasilkan weapon of mass destruction. Nak tunjukkan siapa lebih kuat, siapa boleh jelajah ini negeri dan sebagainya. Tetapi China, ya, bila dia mempunyai satu teknologi, dia menggunakan untuk apa? Untuk improve our health and life quality untuk manusia sejagat. Masya Allah. Betul tak? Jadi daripada sini, teknologi digunakan untuk kegunaan kita, kebaikan kita, kesihatan kita. Dan di sini, waktu dia bermula 8 tahun yang lalu, satu yang prototype tu, hasilnya sampai 400,000 satu unit. Tak heran. Sebab banyak masa yang digunakan, yang dimasukkan, begitu juga teknologi yang dimasukkan. Lama-kelamaan dengan science evolution, kemajuan sains dan teknologi, pada tahun 2019, ini dia generasi ketiga perangkat terahertz. Kita dapat lihat ini. Ya, ini adalah kombinasi gelombang panas dan cahaya, konsep baru perangkat terapi yang berfokus pada terapi seluruh tubuh. Nanti kita akan cuba rasa dia punya kepanasan dia punya kehebatan. Dan tahun lalu, ini dia generasi yang keempat, 3 dalam 1 teknologi. Ingat apa yang kita ada ni adalah teknologi, dia bukannya gadget, ya. Jadi satu, teknologi terahertz, gelombangnya yang kita perlukan. Yang kedua, teknologi kuantum. Teknologi kuantum itu apa? Lebih cepat. Itu sebab dalam terapi yang pertama 15 minit, orang dapat rasa dia punya manfaat. Masya Allah. In the first therapy. Betul tak? Dan yang ketiga, teknologi kuasa optik. Jadi
Sesuatu baru yang lebih cerdas, lebih aman, lebih efektif dan portable. Kita boleh bawa ke mana-mana. Naik pesawat pun tak ada masalah. Naik pesawat daripada KL datang ke sini, daripada Singapura pergi ke KL, bawa masuk flight tak apa. Jadi kalau kita ada perjalanan jauh, kita ada stopover, rasa macam apa tu jet lag dan sebagainya, gunakan ini untuk neutralkan balik. Bagus kan? Dan juga bahagian tubuh, ini dia untuk mek-mek tu semua ni, kecantikan wajah. Wow, jadi semua jadi Cik Mek molek. Apa lagi habis-habis makin sayang. Ya, jadi daripada sini apa yang penting? Kita akan sentuh tentang keselamatan, safety. Yang keduanya, cell activation. Bagaimana diaktifkan sel-sel badan kita. Ketiga, dia punya penetration, pendalaman dia masuk. Dan keempat, identification. Bagaimana dia membezakan antara sel yang bagus dengan sel yang buruk. Dan user friendly, semua orang boleh pakai. Ya, jadi kalau kita cakap tentang keselamatan, safety use dan juga zero radiation, ini penting. Yang pertama, syarikat telah menghantar sampai jauh ke Amerika Syarikat, ke Hawaii, ke Guam, ke seluruh Amerika. Sebab apa? Kita telah mencapai piawaian yang ditetapkan oleh Amerika sebagai alat elektronik rumah, iaitu FCC. Jadi ini dah sampai ke Amerika, senang. Orang nak langsung boleh pergi. Tak perlu nak minta kelulusan daripada Kementerian Kesihatan. Sebab ini bukan ubat-ubatan yang kita makan. Ini hanya sebagai hair dryer, betul tak? Ataupun far infrared. Jadi kita dapat berikan pada sesiapa saja yang memerlukannya. Ya? Dan juga kita telah menghantar sampai ke Eropah. Ke Eropah, iaitu memerlukan CE certification. Jadi ini telah sampai hantar kat sana. Jadi yang pentingnya, kita ada kelulusan untuk ekspor ke serata dunia. Sebab dia mengikut piawaian yang ditentukan oleh negara masing-masing. Ya? Dan juga apa yang penting di sini, benda yang kita ada ni bukan orang kata tu gadget. Bezanya gadget, dia tidak ada buat kajian oleh third party. Tetapi ini semua adalah patented product, patented device. Maka itu teknologi-teknologi ini telah dibuat kajian oleh pihak ketiga. Dan dia ada satu report sampai saya lihat 50 muka surat yang sangat detail. Jadi bila kita gunakan, kita boleh gunakan dengan rasa aman dan selamat. Dan apa yang lebih penting di sini adalah dia telah membuat 62 laporan ujian klinikal. Apa itu ujian klinikal? Bermaksud diuji ke atas manusia, bukan ke atas haiwan. Itu dia ujian klinikal yang dikeluarkan oleh Beijing Research Institute of Chemical Technology. Antara ujian yang dilakukan adalah seperti peradangan, inflammation. Quantum value dia 5 bintang. Bukan 5H, 5 bintang. Okey? Apa maksudnya 5 bintang? Produk ini efektif dalam aspek ini. Bagus untuk peradangan dan juga kualitas kesihatan yang komprehensif, tumor ganas, virus, diabetes, otak, kelenjar, getah bening, kulit, vaginitis, menstruasi yang tidak teratur, neurotismia. Jadi itu sebabnya daripada seorang punya penyakit ke penyakit yang lain kadang-kadang berbeza. Tak semuanya pada satu kali kita gunakan kita dapat rasa. Ada yang mengambil masa lebih kerap sedikit. Mungkin lepas seminggu kita dapat rasa perbezaannya. Tapi jelas insya-Allah dengan nyata, lepas kita gunakan satu kali, besoknya kita akan terasa berbeza. Kita akan rasa lebih bertenaga. Ya? Dan seterusnya, ini adalah ujian radioaktif. Saya juga ada kat sini. Ya, ini dia adalah bendanya. Saya nak tuan pegangkan. Ini kalau kita letakkan dekat mana-mana elektrik, dia akan naik, menunjukkan ada radiasi. Saya tunjukkan daripada sini. Apa maksudnya? Bila benda ni didekatkan kepada barangan elektrik, kita letakkan kat sini, tengok nombor dia meningkat tak? Bermaksud banyak radiation yang masuk ke dalam tubuh badan kita. Maka itu kita dinasihatkan jangan charge handphone tepi katil. Kita tidur, kita menyimbas dia punya radiasi. Tetapi sekarang dilakukan sini. Tengok, lihat. Kosong. Wow. Sekarang kita buat live. Saya ada ni. Okay. Jadi sini bang, menghadapkan orang, tunjukkan nombornya, kosong kan? Saya perlu direct. Nampak tak? Jadi apa yang kita dapat adalah
cahaya dan frekuensi matahari yang sel kita memerlukan. Dapat lihat ni? Wah, bukan sebaliknya, radiasi. Ini adalah itu. Wah, kita tukar orang pula. Silakan. Try the pro one. Pegang ni. Kita cuba pula dengan yang pro. Ni heavy duty. Okay. Panas tak? Ibu rasa ada dapat rasa panasnya. Kosong. Dapat lihat ni? Wow, lebih hebat. Kita dapat frekuensi dan cahaya matahari yang kita memerlukan memberikan getaran jutaan per saat. Dapat lihat ini. Jadi dengan ini bila kita dapat lihat, rasa yakin tak? Masya Allah. Sebenarnya. Okay. Jadi dengan adanya ini, kalau kita ada bagus, kalau tidak boleh beli kat Shopee aja. Ya. Ya, jadi benda ni pun murah juga. Ini untuk membezakan supaya kalau kita pakai hair dryer, kita tiupkan kat sini, nombor dia akan meningkat. Jadi yang setiap kali kita gunakan hair dryer, pengiring rambut, apa jadi? Rambut makin kusam, rambut makin split end dan juga botak juga. Kesankan ke masa yang panjang. Dan diorang juga meneruskan ke tahap yang lebih tinggi yang mana untuk menguji radioaktif ultraviolet. Dan ultraviolet juga tak bagus untuk badan. Saya cuma tunjukkan, tak perlu kita nak pergi beli dia punya alat-alat ni semua. Jadi kita tahu perbezaannya. Bila ditiup, segala ada ilusi kat dalam badan, dia dapat membersihkan. Dia dapat clearkan dia punya blockage. Cuba lihat tu. Jadi sekarang nombor 2, mengenai dengan aktivasi sel. Banyak orang yang bertanya, bagaimana kita nak aktifkan kita punya sel? Adakah kita memerlukan tower antenna seperti radio untuk kita dapatkan itu? Tidak. Sebenarnya mudah saja. Kita tunjukkan di sini ya. Ini adalah tuning fork. Tuning fork ini untuk membezakan yang sebelah kiri ni, dia punya frekuensinya berbeza berbanding dengan yang kanan. Ya, dan ini adalah bola pingpong yang digantung. Ya. Jadi bagaimana kita tak dapat lihat dengan mata kasar, tetapi bagaimana kita tahu yang resonannya kena, dia punya frekuensi mesti nak sama. Kalau tidak, kita lihat orang yang nyanyi opera dengan nada yang tinggi, sampai gelas boleh apa? Pecah. Betul tak? Cuba kita lihat ni. Okey, diketuk. Lain frekuensi, tak ngam. Bila sama frekuensi, dia getar. Kalau lebih kuat, getaran jutaan per saat. Jadi bila kita faham bagaimana sel-sel kita resonate, wow, itu dia yang kita perlukan. Jutaan sel di dalam tubuh badan kita. Dan ini penting sebab apa? Dia aktifkan sel-sel kita dan juga menguatkan DNA kita. Nanti kita sentuh sedikit tentang itu semua. Jadi di sini sekarang kita pergi nombor 3, penetrasinya. Ya, untuk apa penetrasinya? Ini manfaat dia. Pertama, untuk pada sum-sum tulang kita memanaskan. Ingat apa yang Hippocrates kata? Memanaskan tulang tanpa membakar diri. Kita dah mendapat dia punya rungkaian, dia punya secret. Dan yang kedua, dia dapat clearkan segala sumbatan-sumbatan dalam badan. Dan yang akhirnya, dia dapat mengurangkan atau mengeluarkan segala, orang kata tu, air yang terperangkap, water retention. Bezanya di sini, cuba kita lihat penetrasinya. The device frequency boleh penetrate kulit kita sampai 20-30 cm. Orang semua bertanya, saya nak bawa semuanya balik kepada sekolah rendah. Masih ingat lagi waktu sekolah? Kita semua ada pembaris, betul tak? Mak bapak kita belikan pembaris. Ini adalah panjangnya ukuran daripada 1 cm sampai 30 cm. Jadi bayangkan, bila kita gunakan terapi itu, tiup kat kita punya lengan, dia boleh tembus maju, masuk kat kulit, masuk kat isi, keluar kat sebelahnya. Kita tiupkan kat kepala kita, dia tembus dekat mana? Kita punya tengkorak sampai kat sel-sel otak kita. Bayangkan bila kita tiup yang sebelah kanan ni, dia menembus kita punya kulit, kita punya iti sampai organ-organ yang vital. Sampai organ-organ yang vital. Tetapi tidak membahayakan. Masya Allah. Tengok kehebatan daripada teknologi ni. Jadi di sini apa yang jelasnya adalah dia tak ada invasif. Bukan kita nak kena belah badan, nak kena cucuk jarum sedalam-dalamnya 30 cm. Dan juga dia tak ada kontak. Tak perlu tiup langsung ke atas kulit kita.
Dan yang ketiga, non-consumable. Bermaksud kalau kita tak telan benda apa-apa benda, kita tak ada kesan sampingan. Yang kita dapat adalah keperluan yang sel memerlukan, iaitu sinaran matahari, frekuensi matahari. Jadi ini yang pertama, bila kita adakan ini, apa manfaatnya? Dia boleh sampai kepada som-som tulang kita. Wow! Som-som tulang kita, apa yang dikatakan Hippocrates, memanaskan tulang. Ya, nanti kita pergi ke dalam lagi apa yang ada kat dalam som-som tulang. Kalau tidak, asyik makan tulang ketuk-ketuk, sedap. Lebih daripada itu. Dan yang kedua, dia juga dapat melancarkan perjalanan darah. Saya nak uji sama ada semuanya lebih bijak daripada budak darjah 5. Manakah saluran darah yang paling kecil di tubuh badan manusia? Sila jawab. Siapa boleh jawab? Yang tahu diam. Jangan itu aja, jangan nak pandai-pandai komang itu pandai tak menerang. Tak apa. Kita belajar. Di mana saluran yang paling kecil di tubuh badan? Tak tahu tak apa? Ikhlas. Muka. Bagus. Tak tahu siapa yang pertama kali? Ini pertama kali saya tahu. Mana? Oh, sudah dengar? Belum dengar? Oh, pandai dia. Beri atau bukan? Hadiah. Saluran darah yang paling kecil di tubuh badan manusia bukan di jantung. Banyak orang silap. Walaupun banyak serangan jantung, tetapi sebenarnya di otak. Tadi saya tekankan, kenapa? Jadi di sini dia dapat melancarkan walaupun saluran darah yang paling kecil, iaitu di otak kita. Otak yang menyebabkan apa? Parkinson. Dapat lihat ya. Dan juga dia dapat mengeluarkan segala apa tu, water retention. Kita ni perlukan lemak badan tu baik. Tengok. Salah faham. Lemak badan bagus. Yang tak bagus adalah air yang bertakung dalam badan. Itu yang tak bagus, menyebabkan penyumbatan. Jadi apa yang jelas kalau kita lihat visual ini, bila kita gunakan terapi eye therapy, dia dapat menembusi kulit kita, epidermis, dermis, subcutaneous tissue. Jadi kalau ada sumbatan darah, dia dapat melancarkan. Jadi di sini juga kita mesti nak perlu tahu sebab apa banyak sekarang yang menggunakan platform terrorist, dia banyak keluarkan barang-barang yang ciplak. Ini satu berita baik. Sebab kalau ada jam Rolex, mesti ada tiruan tak? Benda yang bagus banyak yang naik kopi, betul tak? Jadi kalau kita gunakan untuk kesihatan, kita mesti ada ilmu di dada untuk membezakan yang baik dengan yang tipu dia. Bezanya di sini ya. Terus yang lain kat luar sana ciplak, dia cuma dapat menembusi 1 sampai 3 cm saja. Tetapi untuk yang eye therapy 20 sampai 30, ini sudah dibuat kajian. Sudah buat, itu beza je. Kita nak apa? Penetration yang mendalam. Ya, jadi apa yang kita dapat bezakan, ini kawan. Dia dapat beli dekat Shopee. Ada yang beli kat Lazada, ada yang beli kat eBay. Dia kata ini lebih murah. Tengok kotak dia pun cantik. Kita beli kotak pakai kotak ke pakai barang? Kalau kita beli handphone iPhone pun kotak dia dah simple dah. Sebab kita akan buat kotak, kita gunakan iPhone, betul tak? Jadi di sini harga murah nampak cantik. Dia punya nawai itu niat dia supaya dia beli murah, dia nak sedekahkan pada keluarga dia, kawan-kawan dia. Niat yang bagus. Tetapi apa yang dia tak tahu, bezanya yang dia beli yang 10 ni, apa yang terjadi, kurang daripada sebulan 6 telah terbakar. Bahaya. Di Singapura, kita baca semua surat khabar, apa terjadi bila dia charge elektrik untuk skuter. Satu flat terbakar sampai hilang nyawa. Jadi kita tak nak gunakan ini untuk kesihatan kita, tiba-tiba terbakar. Ini bahaya, betul tak? Sebab apa? Tak ada dia punya quality control dan sebagainya. Jadi itu satu. Dan akhirnya, apa yang terjadi juga, dekat mana kita nak tahu sejarah? Siapa sejarah company? Bagaimana dia lakukan ni? Adakah dia punya bukti, research and development? Adakah ini patent ataupun sebagainya? Jadi ini semua satu ilmu. Orang yang berilmu dan tak berilmu beza, betul tak? Jadi kita tahu dia punya nilai tambah di dalam produk itu. Jadi akhirnya, apa yang dia beli 10 unitnya, semuanya hangus. Penny wise and pound foolish. Jadi jangan lokek. Jangan lokek beli benda yang tak tentu. Ya, jadi daripada sini apa yang penting, ini bezanya. Nak tahu dia punya secret kat mana? Ini dia. Kalau kita lihat kat sini, cuba lihat dalam ni. Apa ada kat dalam ni? Pegang. Dia ada macam kaca. Itu dia punya secret recipe. Pegang ada kat dalam ni. Jadi bila orang cakap, oh ini sama dengan saya punya hair dryer. Alamak. Abang, ini bukan hair dryer bang. Cuba pegang kat dalam ni ada gelas. Bila Mac pakai ni, semuanya adalah tenaga sumber matahari. Jadi gelas ini yang membezakan antara yang betul ataupun tidak. Cuba lihat apa kandungan gelas kaca ni. Kandungan gelas kaca ni adalah
consists of terahertz optic quartz crystal tube yang digabungi oleh lebih daripada 100 mineral ingredient di dalam gelas tu. Itu dia punya secret recipe dia. Ya, jadi daripada sini apa yang terjadi juga yang dipanaskan melalui molding teknologi yang mencapai 2000 degree darjah Celsius. Jadi itu bezanya kalau kita pakai hair dryer, apa yang terjadi itu tungsten. Jadi bila kita blow itu kita dapat radiation. Tetapi bila kita gunakan air terakhir dengan teknologi yang dimasukkan ke dalam, dia bertukar menjadi terahertz frekuensi yang mana membuatkan getaran sel kita jutaan per saat. Apa lihat bezanya? Ya, jadi apa yang jelas bila diorang nak buat tiruan, ada yang kata dengan saya nak bagi saya, ini lebih murah lah. Tengok dia punya design semua sama. Apa yang jelas ini cuma kosong aja, plastik kosong. Jadi kalau plastik kosong dia cuma blower. Dia cuma blower, bukan untuk kesihatan, untuk penyakit. Jadi di sini kita jangan terpengaruh oleh kerana apa? Pintar paloi kata orang guna. Bijak-bijak tapi bodoh juga. Sebab apa? Dia pergi beli, ingatkan semua sama ni blower. Saya tahu awak cakap blower, saya pun ada banyak blower kat dalam rumah. Ya, tetapi yang kita keluarkan di sini ini adalah patented device yang dipanggil moxibustion. Apa itu moxibustion? Itu adalah gabungan perkhidmatan Cina kuno cytology dan juga modern technology. Dapat lihat? Cuba sebut moxibustion. Dah dulu dah bahasa Inggeris. Oh, my English teacher. Okey, jadi di sini juga kita nak tahu bagaimana dia membezakan sel yang sihat dengan sel yang tidak sihat, sel yang buruk. Ya, jadi bagaimana juga dia menjaga sel yang sihat dan juga menguatkan kita punya DNA. Jelas di sini, bila kita macam gunakan ini, macam kita scan kita punya badan. Jadi saya mahu semuanya scan badan tiap-tiap hari. Scan dengan apa? Ini dia, teknologi matahari, cahaya dan gelombang matahari. Jadi apa yang terjadi? Tenaga terahertz akan menyingkirkan sel-sel yang tidak normal atau mutasi. Ada yang tidak pandai, saya tak boleh terima ini, saya nak lebih banyak documentation. Jadi saya akan berikan documentation, bukan sekadar conversation. Okay? Jadi apa dia di sini kalau kita lihat, dia seperti AI, Artificial Intelligence. Bila kita lakukan ini, dia dapat menyimbas badan kita. Dia dapat membezakan mana sel baik, mana yang sel tidak baik. Betul tak? Jadi kalau dia dapat sel yang tidak baik, apa jadi? Sel yang tidak baik akan hancur dengan sendirinya. Tetapi sel yang baik, dia akan menjadi lebih aktif dan lebih sihat. Bagaimana? Ini yang saya buat. Saya mahu semua orang kalau boleh kita di dalam dunia informasi teknologi. Semuanya tak payah nak pergi jauh-jauh. Kita pakai jari jemari. Jari jemari tekan, tanya siapa? Tanya Google. Bila kita tanya Google, banyak information kat sana. Jangan gunakan jari jemari pakai handphone untuk jadi apa? Keyboard warrior. Hantar berita yang palsu lah apa tu semua, tapi kita gunakan untuk ilmu. Jadi di sini salah satu yang saya dapatkan yang mana mengatakan kita dah tahu sel kita bila mendapat cahaya matahari dia akan getar jutaan per saat, betul tak? Jadi bila dia bergetar jutaan saat, sel itu makin aktif. Namun sel yang tidak baik seperti apa? Sel kanser, free radical cell, sel tumor dan sebagainya, dia juga akan menyerap frekuensi terahertz. Bila dia menyerap frekuensi terahertz, dia punya getaran lebih cepat, lebih laju daripada sel yang sihat. Ingat, dia semua adalah cairan. Sel adalah cairan dalam badan kita, betul tak? Macam air mendidih, menggelagak. Jadi bila sel ini yang buruk terima, dia punya suhu meningkat. Bila dia meningkat, secara langsung dia terus akan musnah. Wow! Bila saya cakap ini, orang kat Amerika panggil saya Dr. No. Apa yang terjadi ini bukan orang kata tu science fiction, tetapi adalah scientific reaction. Dan ini bukan sesuatu baru yang kita panggilnya apa tu? Wow, rocket science. Sebenarnya ini semua adalah established science. Yang mana telah ada, cuma kita yang tak tahu dulu. Dan juga telah disembunyikan. Jadi secara langsung segala sel-sel yang buruk seperti radikal bebas, bad cell, tumor cell, cancer cell, dia akan langsung secara sendirinya cair dan musnah. Sel yang sihat, sel yang bagus, wow, makin lagi kuat lagi sampai ke tahap DNA. Kalau kita pergi kemoterapi, apa yang akan terjadi pada badan kita? Dia membunuh sel-sel kanser, betul tak? Dia juga membunuh sel-sel yang
sihat. Jadi dia juga membunuh kita. Kedua arwah bapa saya meninggal kanser di Singapura setelah belanja sebanyak 700 ribu duit Singapura. Saya sedih. Tak boleh buat apa-apa sebab kita tak ada ilmu. Badan mereka sampai apa tu membengkak, semua yang dimasukkan tak dapat terima lagi. Jadi jangan kita langsung bagikan pada mereka. Sebab apa? Kita kurang tahu. Jadi kita mesti nak ambil tahu. Sebab apa? Untuk anak-anak kita, untuk kita punya generasi. Jadi daripada sini, apa yang penting? Kenapa kita jatuh sakit? Mudah saja. Kenapa kita jatuh sakit? 9 daripada 10 penyakit adalah disebabkan penyumbatan. Sumbat kat dalam badan. Jadi kita nak cegah sebelum parah. Prevention is better than cure. Semua tahu kan? Jadi di sini saya kata kita nak scan badan kita tiap hari mesti nak scan. Kita nak dapatkan cahaya matahari, frekuensi matahari. Sebab organ yang sakit adalah tanda-tanda apa? Early signal penyakit terpendam. Bukan rindu yang terpendam. Nanti bila saya balik, saya mungkin lah tu Abel Rashid ni turun dia datang tak minggu. Habis saya. Habis, tak balik rumah nanti. Belum balik lagi Brunei. Jadi di sini penyakit terpendam. Itu sebabnya kita pegang. Kalau badan kita kat mana yang ada sakit, nak tarik nafas, alamak ada sakit tertekan, itu semua adalah tanda-tanda awal. Jangan kita ignore, jangan kita abaikan. Lebih baik cepat-cepat kita ambil apa? Tindakan. Saya tunjukkan ini satu. Sakit pada bahagian yang tersumbat. Tengok apa yang terjadi. Tengok beza dia. Macam orang kerasukan, betul tak? Sebab apa? Bila sel yang sihat, dia terima cahaya matahari yang dia perlukan untuk getaran, jutaan pesaan. Bila ada sumbatan, dia akan getar lebih cepat, lebih panas. Jangan takut. Lakukan setiap kali berulang-ulang, insya-Allah. Dalam 1 minggu, sebab dia semua tersumbat. Bila dia tersumbat, apa jadi? Dia mula jadi apa? Keluarkan, pecahkan itu sumbatan. Dia adalah cairan. Betul tak? Jadi dia nak keluarkan tu cairan semua daripada badan kita. Lepas itu kita akan rasa bebas dan insya-Allah untuk selamanya. Jadi di sini, itu adalah tanda apa? Penyakit jantung. Sebab kat sebelah kiri. Apa kita buat? Cepat-cepat pergi cek doktor. Nak tahu apa masalah. Mesti nak tahu dia punya tu, cek. Kalau ini masalah, kita dah tahu, kita boleh ambil tindakan awal. Kalau doktor kasih obat, kita gabungkan dengan ini sekali. Dapat lihat? Okey, apa yang doktor berikan perubatan, kita gunakan perubatan dan kita gunakan juga secara alami, iaitu cahaya matahari, frekuensi matahari. Semua faham? Faham ke faham? Okey, jadi ini penting. Jadi kalau ada apa-apa rasa sakit, itu tandanya ada sumbatan. Kalau rasa kita belum kat badan kita mana tempat yang ada panas, seperti kalau kita ada kutil-kutil, bila kita belum kat kita punya leher, yang kutil-kutil tu panas. Sumbatan, betul tak? Tetapi yang lain tidak. Itu adalah tanda-tanda awal. Tuhan dah kasih dah signal. Go and see lah. I give you a signal already. Jangan ignore. Jadi jelas daripada sini, tengok, kalau saluran darah yang tersumbat sampai nak kena operation, betapa pentingnya saluran darah. Macam payah-payahlah kalau tersumbat. Apa jadi? Ya, begitu juga kalau dah dibersihkan. Sebab ini sumbatan lama-lama jadi apa? Wow, jadi cuma dia jadi cancer. Dia boleh jadi heart attack. Kita nak kata heart attack adalah pembunuh nombor 1 di dunia. Bukan jawapannya pergi exercise. Apa? Minum air sekejap. Minum air teh, nanti saya ada. Jadi ini, orang yang main bola, tiba-tiba mati kat lapangan. Betul tak? Kenapa? Serangan jantung. Dia tak ada apa, tak ada warning. Langsung mati. Orang kata tu triathlon, exercise, lari, swimming, bersikal, mati tengah-tengah lapangan. Kerana apa? Serangan jantung. Sebab bila ada serangan jantung, dia tak ada second chance, dia tak ada warning. Jadi kita nak mengelakkan, mengurangkan risiko daripada serangan jantung. Dapat lihat sini. Jadi apa yang penting juga adalah di sini ya. Darah kita. Darah kita ni daripada hujung, daripada kepala sampai ke hujung kaki. Kalau kita masukkan satu urutan yang mana panjangnya sepanjang 60,000 batu.
Ini adalah kajian dilakukan oleh NIA, National Institute of Aging, dengan gabungan dengan NASA di Amerika, yang mana kita punya saluran darah tu boleh mengelilingi dunia 2 kali. Masya Allah, takbir. Allah Akbar. Betul tak? Jadi, betapa pentingnya saluran darah kita itu mesti tak ada sumbatan. Kalau ada aksiden, apa jadi kat highway? Jadi begitu juga dalam saluran darah kita, daripada otak kita sampai ke hujung kaki, kita mesti pastikan tak ada apa? Sumbatan. Penting tak sekali kita lakukan ini. Untuk clear bila ada sumbatan, itu penyebab penyakit. Jadi bila kita dah faham ini, kita tahu, wow, macam main lah. Baik-baik, betul tak? Kalau rosak, habis. Jadi daripada sini apa yang penting, ini saya jumpa. Terkejut. Sebab apa? Dia kasih ilmu. Tahukah kita semua penyakit bermula daripada DNA? Wow! Punca penyakit dia pokok asalnya. Tetapi apa yang jadi bila kita sakit, doktor rawat dekat mana? Dekat organ. Tak kena. Bateri kereta rosak, kita pergi overhaul enjin kereta. Ngam tak? You pergilah overhaul, boleh start tak kereta? Masalahnya kat bateri. Jadi kita punya troubleshoot dah salah. Itu sebab balik. Orang yang kanser kena rindat kanser. Orang yang dialisis seumur hidup dialisis. Sebab rawatannya dekat organ. Sebab sel tak dapat cahaya matahari, tak dapat bertekanan. Jadi daripada sini bila sakit, dia jadi chain reaction. Chain reaction lah. Yang ini sel sakit menyebabkan tisu sakit. Bila tisu kita sakit menyebabkan organ sakit. Kalau dekat jantung jadi serangan jantung. Kalau dekat paru-paru kita jadi COVID-19 ataupun asthma attack. Kalau dekat buah pinggang kita dapat kencing manis dan sebagainya. Jadi pentingnya di sini kita nak kena belajar balik sekolah. Tadi sekolah rendah kan, sekarang naik sekolah menengah. Okey, bagaimana badan kita berfungsi? Bila kita faham ini, kita ada ilmu alam, kita ada ilmu badan. Jadi di sini kita semua tahu okey, soalan lagi satu. Tengok semua pijak tidak? Manakah organ yang terbesar di tubuh badan manusia? Dia ada jantung, dia ada hati, dia ada kidney. Di mana organ yang paling besar di tubuh badan yang pertama kali? Siapa dapat menjawab? Siapa dapat menjawab? Oh, ini tak tahu. Siapa tahu? Yes. Oh, salah. Organ yang paling besar di tubuh badan manusia adalah kulit kita. Kulit kita organ juga. Maka itu bila kita lihat orang, dia nampak sihat, dia nampak berseri, dia nampak bertenaga. Ataupun dia nampak sakit, kesiannya. Tengok. Jadi penting untuk jaga kulit kita. Daripada dalaman keluar. Tersinar. Apa? Penting kan? Jadi kita tahu semua ni adalah organ kita. Jantung, paru-paru bukan yang mahal organ itu lain jangan silap pula. Dan kalau kita pecahkan organ ini, kita nak lihat di bawah mikroskop apakah yang dia dihasilkan daripada tisu-tisu tertentu. Tisu untuk jantung, tisu untuk paru-paru dan sebagainya. Bukan tisu klinik untuk kita hidup kita. Okey? Dan sekarang kita nak pecahkan lagi paling kecil. Tisu-tisu ini kalau kita lihat di bawah mikroskop, kita semua ini adalah macro living organism, sel. Jadi tubuh badan kita, jisim badan kita semuanya adalah selular. Sel, dibuat daripada sel. Dan kalau kita lihat sel ini macam telur. Telur dadah, betul lah? Yang tengah-tengah ini dipanggil nukleus. Dan di dalam nukleus ini, kita lihat macam X-Men ini dipanggil kromosom. Berapa banyak kromosom? Dalam satu nukleus, 23 pasang kromosom. Tidak ada kalkulator di dunia yang boleh mengira berapa banyak kromosom dalam satu tubuh badan manusia. Masya Allah. Jadi bila kita mengenal ini, kita makin mengenal Allah. Kita tahu bagaimana ciptaan kita. Dan kalau kita tarik yang kat hujung ni kromosom yang dipanggil telomeres, maka kita dapat lihat kita punya double helix DNA mak bapak kita di dalam tubuh badan kita. Jadi di sini, maka itulah yang dikatakan kenapa rupa kita macam mak kita. Mengapa rupa kita, perangai kita macam mak bapak kita. Betul tak? Cuma dia berhenti kat sana. Bukan kita sakit turun-temurun mak bapak kita. Tak adil. Kenapa? Orang yang lain membuat jenayah, orang lain pula nak kena buat dia punya hukuman. Adil tak? Allah Maha Adil. Jadi di sini, yang masalahnya bukan salah ibu mengandung, tetapi salah makan kandung. Apa maksudnya saya?
cara hidup kita yang salah, yang turun-temurun. Bila gaya hidup kita sama juga, yang masih merokok lagi, yang masih minum, bukan minum arak saja, minuman apa? Oh, semua soda water, 100 plus lah, Red Bull, itu semua tak sihat. Jangan salah faham. Ya, jadi kita mesti tahu kandungannya. Betul tak? Dan begitu juga cara apa? Cara makan yang tak seimbang dan sebagainya. Jadi maka itu kita punya penyakit turun-temurun. Jadi dapat faham sekarang ke? Ya, jadi kita dah dapat lihat, dah dapat troubleshoot di mana silapnya. Jadi di sini saya ada baca satu jurnal kesihatan yang mengatakan yang kat ujung ni yang dipanggil telomeres, semakin kita berumur, semakin pendek menandakan kematang penuaan, premature aging. Ya, jadi apa yang pentingnya di sini? Bila sel kita tak dapat sinaran matahari, tak dapat getaran, dia tak dapat charge, semua makin rosak, DNA kita semua makin musnah. Jadi kita punya tisu-tisu semua makin sakit dan semua organ-organ kita sakit, maka kita jadi sakit. Jadi apa yang jelas, kita punya kesihatan dan juga kesakitan bermula daripada cellular level. Wow. Jadi bila kita tahu di mana akar umbinya, kita dapat rawat daripada akar umbinya, insya-Allah bila kita sihat selamanya. Bagus? Jadi kita dah tahu ilmunya. Jadi di sini apa yang jelas di sini, kita dah tahu. Jangan kita rawat dekat organ. Rawatan kita masalah dia dekat sel. Bagaimana ni? Saya nak jadi relevan. Masalah sekarang COVID-19. Sekarang nak macam-macam. Sampai Omicron, sampai Deltacron. Ya? Jadi apa yang terjadi? COVID-19 ini Dr. Martin, orang Malaysia. Ya? Dia merawat segala pesakit COVID-19. Sehingga dia menjadi positif COVID-19. Jadi kita mesti nak tahu bagaimana badan kita berfungsi, bagaimana musuh kita berfungsi. You must know how the enemy work. Macam orang kerasukan, dia mesti cari apa? Dia mesti cari manusia. Dia mesti cari tubuh badan manusia. Begitu juga bakteria dan virus, dia mencari manusia. Daripada segi mana? Daripada tahap sel. Jadi dia nak rasuk sel mana? Kalau COVID-19, sel paru-paru. Bila dia masuk dekat sel paru-paru, kita dah mengidap, dia makin membiak, dia membunuh segala DNA di dalam sel paru-paru kita. Sebab kita mesti tahu, sel kita dia akan divide and multiply. Dia akan pecah. Betul tak? Tetapi sebelum sel lakukan itu, bermula daripada DNA. Jadi, apa yang terjadi bila ini? Kita perlukan pernafasan artificial. Kita perlukan oksigen. Dan lepas itu, apa yang kita perlukan? Jantung mula berdegup dengan lebih kuat lagi, bekerja dengan lebih keras untuk memberikan oksigen. Sehingganya yang memerlukan mesin untuk jantung dan juga untuk paru-paru yang dipanggil ECMO machine. Kenyataan, kawan saya di Filipina lebih muda daripada saya, dalam masa 48 jam positif COVID-19 terus meninggal. Terkejut? Tidak heran. Sebab apa? Salah rawatan. Jadi di sini, bila ada serangan COVID-19, dia sama juga kesannya seperti orang yang sakit asma, acute asma. Saya pesakit asma kronik 3 kali sampai pergi dekat klinik oksigen. Betul lah? Sampai kematian. Bukan saja untuk anak-anak, orang tua pun. Bila ada serangan asma kan. Jadi apa yang kita lakukan? Ingat, benda ni apa? Cahaya matahari, frekuensi matahari. Cuba sebut. Benda ni apa? Jadi kita dah tahu dah. Kita takut tak? Bagus kan? Jadi apa yang akan dilakukan? 3 perkara. Yang pertama, dia akan menguatkan sel yang aktif. Cakap. Dan yang kedua, dia menguatkan kita punya DNA. Dan yang ketiga, dia membunuh sel-sel yang radikal bebas. Dan saya tidak payah. Jadi bila kita ciupkan kat hidung kita, ini yang dilakukan oleh Dr. Martin. Dia katakan apa? Very good for treating cough and cold. Saya dah pakai untuk 8 bulan, Alhamdulillah. Tak ada satu hari pun yang ada rasa semua-semua lagi. Ya, dan juga bagus untuk bakteria dan virus. Dan kalau kita ada masalah lower respiratory infection, ya, dan kita tiup kat mana? Kat hidung. Jadi bila kita lakukan ini, itu 3 benda dah berlaku. Dia membunuh sel-sel yang buruk, menjaga sel yang sihat, menguatkan DNA kita, lubang hidung dah mula terbuka dua-dua, senang nak tarik nafas. Tiupkan kat mulut. Jangan masukkan dalam mulut. Okey, bukan makanan. Tiupkan kat mulut, bagus untuk gigi, bagus untuk tulang, dia menguatkan. Jadi bila kita tiupkan kat mulut, hirupkan dia punya udara. Tiupkan dekat kita punya tekak. Bila kita tiupkan kat tekak, insya-Allah banyak tahap lendir keluar.
Saya sekarang dah tak bawa inhaler lagi, tak ada makan ubat batuk yang warna hitam. Sebab semua ni lendir-lendir apa yang terjadi, dia yang menyekat kita punya udara, pernafasan, lubang-lubang udara kita. Itu sebab kita susah nak nafas. Banyak kahak, banyak lendir akan keluar tu. Dan juga kita ciupkan dekat depan kita, dada kita, pusingan anti-clockwise. Dan juga kat belakang. Suruh satu orang anukan, kalau tidak letak kat meja belakang kita, kita goyangkan pada kita. Antara satulah. Buat sendiri kan. So the best blow job you can do for yourself. Okay. Alright, jadi kita lakukan itu. Jadi bila kita dah lakukan terapi yang pertama, insya-Allah bila kita tarik nafas, kita boleh dapat 100% nafas di paru-paru kita. Wow. Dan bagaimana kita tahu sama ada kita punya nafas yang makin clear bila kita tiup, orang yang kalau ada asma dia tak ada pressure. Kita cup dah ada pressure lagi. Jadi alhamdulillah ini kesan-kesannya bila orang kena positif COVID-19 jangan cemas. Kita dah tahu dia punya musuh, bagaimana dia berfungsi dan kita tahu dia punya kelemahan. Ini dia. Semua bila dengar ni dia takut. Kita anukan ini ingat setengah jam. Oh, kita anukan ini 5 minit, 5 minit, 5 minit, 5 minit, 5 minit. Nanti saya tunjukkan semua kat mana dia punya poin-poin. Ini dia punya pressure point. Okay, kita lakukan secara disiplin untuk awal-awal. Lepas tu dah okey dah. Tak payah ikut ini pun tak apa. Untuk permulaan, simpan semua soalan sampai hujung nanti. Okay, semua yang akan anda tanya, saya dah ada jawapannya. Okay, Mek sama Abeh sabar. Okay, jadi di sini kita semua tahu Allah menciptakan manusia yang boleh memperbaiki dirinya sendiri. Dan kita semua tahu sel, dia akan menjadi sel yang baru. Perut kita setiap 5-7 hari. Kita punya paru-paru 2-3 minggu. Liver, kita punya skin, DNA setiap 2 bulan. Ya, darah kita 4 bulan, tulang kita. Otak setahun. Nak tunggu sel baru tak lambat sekali. Jadi di sini kita dah tahu dah. Apa yang kita nakkan dengan ilmu hari ini, bagaimana bila kita gunakan eye care, apa yang dia buat? Dia mempercepatkan lagi regenerasi sel-sel yang baru. Wow, hebat ke hebat? Jadi the question is, bagaimana untuk mempercepatkan? Tak boleh tunggu, kau tak ada. Makin serangan, makin besaran, tubi-tubi makin lemah, betul tak? Jadi bila kita ada eye care ni, dia mempercepatkan untuk expedite semua sel-sel yang baru. Jadi apa yang terjadi, sel-sel yang baru ini, tengok kita lihat. Kita lihat dekat mana dia punya kelemahan. Jadi di sini, saya ada baca satu surat khabar di Singapura yang mengatakan seorang pemain bola di Eropah, bila dia cedera, dia nak cepat. Sebab apa? Kalau tidak, klub hilang duit. Jadi doktor akan masukkan jarum dekat tulang belakang. Dia sedut dia punya sum-sum tulang yang dipanggil adult stem cell. Wow. Adult stem cell, kita punya stem cell di dalam sum-sum tulang. Itu yang dimaksudkan oleh Hippocrates, memanaskan kita punya tulang tanpa membakarnya. Sebab di dalamnya itu adalah kita punya very own adult stem cell. Saya sampai pergi ke New Zealand nak cari stem cell factory kat sana. Yang tak tahu sampai menjelajah kat sana. Jadi dia akan injek dekat mana organ yang memerlukan rawatan, dipercepatkan. Jadi di sini kita tengok dekat mana dia punya simptom. Pening kepala, telinga berdering, sana sini gatal dan sebagainya. Dia punya simptom kat mana? Nak kena troubleshoot. Jangan bateri yang diplak yang gitu. Ya. Jadi bila kita tahu, oh ni antara tulang belakang C1 dengan C3. Jadi apa kita buat? Kita tiup dekat tulang belakang C1 dan C3 belakang bengkok kita. Jadi bila kita lakukan ini, apa yang terjadi? Dengan frekuensi ini, dia aktifkan sel kita. Kita punya adult stem cell. Dapat lihat ni? Wow, sekarang adult stem cell kita apa? Getaran jutaan per saat. Dia dah dapat frekuensi, betul tak? Dia dah kena charge. Diaktifkan. Dengan memanaskan tulang, apa yang terjadi? Dia mula mengeluarkan segala adult stem cell melalui saluran kita. Kita punya ni, urat saraf ni. Allah jadikan tubuh badan organ manusia bukan secara orang kata rambang. Semuanya manusia adalah sehebat-hebat ciptaannya.
Jadi melalui urat saraf, sel itu akan pergi kepada mata, maka menjadi sel mata yang baru. Kepada jantung, menjadi sel jantung yang baru, sel paru-paru yang baru, sel buah pinggang yang baru, sehingga kan alat kelamin. Semuanya jadi baru macam naik kelamin. Tak percaya Mek tanya apa? Hebat. Wah, hebat ni, hebat. Jadi di sini, kalau kita kereta, kita ada nak kena beli spare part yang baru, betul tak? Badan kita macam mana nak ada spare part baru? Kita cuma ada satu part, Allah kasihkan percuma. Bila tak ada gigi, nak pergi tanam gigi berjuta dah, beribu dah. Tengok, kita nak kena jaga. Jadi bagaimana bila kita lakukan ini, semuanya akan jadi sel yang baru, organ yang baru, menjadikan kita lebih sihat. Lepas itu terus jadi apa? Awet muda. Good morning. Good morning. Laju sudah Hebat ni semua orang Kelantan. Jadi di sini kita dapat tahu bagaimana untuk jadi sihat adalah daripada ilmu. Jadi bila kita jadi berikan apa yang sel kita perlukan, semua organ akan menjadi baru seperti kita jadi orang baru dah. Jadi daripada sini apa yang kita dapati, kita boleh menyembuhkan diri kita sendiri. You are the best doctor for yourself. Bagaimana? Yang pertama, terahertz frequency. Dia aktifkan dormant adult stem cell di dalam kita punya sumsum tulang. Jangan takut, dia tak akan habis. Asalkan kita makan makanan yang seimbang. Betul tak? Kita makan makanan seimbang, kita akan dapatkan ini. Sebab waktu zaman Hippocrates mana ada nama stem cell. Dia ada masa nama ini, tak ada lagi vocabulary. Jadi, dengan yang kedua memanaskan tulang, dia mula mengeluarkan semua adaptan sel kepada tubuh-tubuh kita, kepada organ kita, regenerasi daripada sel yang baru, organ yang baru. Dan ini insya-Allah, ini mungkin yang missing link yang kita perlukan, yang kita tak tahu. Jadi hari ini alhamdulillah berkat nisfu Syakban kita dapatkan ilmu ini. Takbir. Alhamdulillah. Jadi daripada sini apa yang penting, kita makan ubat, orang cuma nak dapat pelanggan. Tengok sekarang berapa banyak hospital mengembang macam cendawan. Balik-balik makan ubat, balik-balik makan ubat. Jadi sampai apa? Jadi drug addict. Dia makan drug apa? Kan? Jadi apa yang terjadi di sini, betul ke? Setiap pil, kalau betul-betul ini, kita makan, saya pernah lihat orang makan, lepas makan satu pinggan, dia kena makan obat-obatan pun satu pinggan. Jadi akhirnya kita tanya diri kita, don't let your medicine be your food. Makan, bukan makan obat. Makan makanan, bukan makan obat. Jadi daripada sini, kita nak hidup bebas daripada dadah, atau kita boleh toleran dadah. Drug free or drug tolerant, betul tak? Pilihan kita dasarkan dengan ilmu yang kita ada. Jadi apa yang jelas juga di sini, the doctor of the future will not give no medicine. Ini doktor masa depan, sekarang ni. Tetapi dia akan membuatkan kita faham tentang human frame. Human frame apa? Kita punya tulang sumsum, tulang belakang, ya. Dan apa juga yang penting, proper diet and the cause of prevention of disease. Macam mana untuk mencegah. Ini yang dikatakan Thomas Edison. Daripada orang Amerika, saya cakap orang Amerika diam terpegun. Daripada orang Amerika kita panas balik kat orang. Dia yang bikin ini drug, dia yang bikin ini cuma bercanggah. Betul tak? Jadi apa yang penting kita dah tahu. Kita menjaga kita punya kesihatan dan otak kita ni penting. Dia macam komputer punya CPU, Central Processing Unit. Dia yang menghantar semua isyarat. Maka itu kalau badan kita sihat, otak tak center, tak boleh juga, tahu dah. Maka itu juga kita disarankan banyakkan bersujud. Bila kita banyakkan bersujud, itulah waktunya perjalanan darah boleh sampai ke otak. Banyak juga orang sujud sampai jadi hitam sini, tak jadi betul dia. Niat mungkin lain dan sebagainya, betul tak? Jadi bila kita ada ini, kita dapat melancarkan segala sumbatan yang paling kecil ke otak kita. Saya ada kawan yang dekat Brunei, anak dia nak kena potong. Potong nak kena keluarkan sumbatan ke otak. Life and death, betul tak? Kerana benda yang kecil. Tengok tak tahu, belanja untuk apa? Belanja untuk mati. Belanja untuk sakit, belanja untuk prepare mati. Jadi daripada sini kita nak mencegahnya. Memang kita perlukan doktor, kita perlukan hospital. Jangan salah faham. Bukan benda ni untuk segalanya. Kalau ada orang yang jadi mangsa kemalangan kereta, mangsa kebakaran, tolong pergi hospital jumpa doktor. Jangan gunakan ini. Saya ada tarikan. Saya banyak kemalangan, saya gunakan ini. Pintar-pintar, pandai. Okey? Jangan jadi begitu. Jadi kita tahu bila nak jumpa doktor hospital, bila kita boleh buatkan rawatan kita. Betul tak?
Kita dapat bezakan. Jadi di sini, tengok ni masalah ni, otak. Orang Parkinson, orang yang ADHD dan sebagainya. 2 tahun tak boleh bercakap. Sumbatan kat otak. Lakukan, tiup saja. Dapat bercakap. Ya, jadi ni 20 minit terapi. Masya Allah. Jadi bila kena, wow, betul. Dan sekarang, user friendly. Senang aja. Sampai kan anak-anak kecil ni pun boleh buatkan. Tu boleh lihat. Dia orang pun boleh jadi doktor. Berapa umur yang paling kecil boleh pakai? Sehingga kan bayi yang baru lahir. Bayi yang baru lahir, kita lihat di hospital. Diorang dimasukkan dalam kapsul untuk mengelakkan daripada demam kuning. Dan doktor kata, bila balik rumah, pergi jemur kat bawah matahari. Mak bapak lupa sampai tengah hari. Kesian budak tu. Jadi, bila ada ni, ada sang matahari dah. Kita ada sang matahari, frekuensi. Bila-bila masa kita boleh anukan kat kita punya anak kecil. Mau kalau jaga anak kecil tu apa lagi tadi? Ingat, dia lepas minum susu nak kena tepuk-tepuk. Betul tak nak keluarkan angin? Nak keluarkan itu. Oh, binti pun suka ni. Kembung perut lah, sakit apa segalanya kita gunakan. Sebab sel bayi yang baru lahir, sel anak kecil, sel orang dewasa, sel orang yang dah tua, sel binatang, semuanya sama. Sama, cuba lihat ini, sel binatang ni. Doktor haiwan, kakak kuda. Dia kakak kuda, apa apa jadi? 10 minutes. Dengar. I blew on the nostrils and the forehead. Now I am blowing the lungs. Another for 10 minutes I will be blowing the lungs. There is a drastic change in his breathing pattern as of now. So, we are going to do some wonders here. Dia jumpa doktor haiwan. Sebab doktor haiwan banyak pelanggan. Orang yang ada kucing kat rumah, orang yang ada anjing, orang yang ada segala haiwan, yang ada menjaga kambing apa takut semua sakit. Boleh tak penternak kambing, penternak ayam dan sebagainya. Sampai ada orang belur dekat mana kolam ikan dia. Dia kata ikan itu hidup 1 minggu, tak ada oksigen. Cuba dulu dengan ikan longkang, jangan ikan arowana. Betul tak? Jadi daripada sini kita dah tahu dah. Sebab semuanya memerlukan ini. Sinaran matahari, cahaya matahari yang teknologi dan ini adakah radiation safe? Terahertz radiation is non-ionizing. Ini penting kita dah tahu dah. Dia tak akan menyebabkan free radical bebas dan adalah dianggap selamat untuk manusia. Sebab berapa dia punya power? 1 daripada 40 cahaya matahari antara 7 dan 8 pagi. Ataupun 1 daripada 1000 kegunaan kuasa daripada mobile phone. 1 daripada 1000. Jadi it's very safe. Daripada sini, terahertz wave strongly absorbed by water. Wow, hebat lagi. Bukan saja kita boleh gunakan untuk seluruh badan kita, tetapi kita boleh gunakan untuk air. Jadi di sini, ingat, kita pun boleh tiup air kita. Tetapi sebelum kita tiup, pastikan botol kaca. Jangan tiup kat botol plastik. Kenapa botol plastik? Dia akan mengeluarkan semua gas-gas daripada botol plastik, campur dalam air. Kita minum, jadi toksik. Ilmu lagi. Betul tak? Jadi kita gunakan ini, kita boleh anukan, kami have to open, kita boleh isikan botol jug air sampai 4 liter. Sampai 4 liter, tak payah botol-botol kecil. Buka saja. Kita gunakan ini berapa minit? 3 minit. 3 minit. Lepas ini apa kita buat? Kita nak minum, kita minum. Yang nak panaskan, boleh panaskan. Kita buat kopi, kita buat teh. Rasanya lebih nyaman lagi. Kita minum air yang di terahertz, beza dengan air yang tak terahertz, langit-langit kita dapat bezakan. Ini rasanya lebih lembut lagi. Lebih lembut lagi. Dan yang penting juga di sini, okay? Apa yang bagusnya, masak nasi dengan air ini. Nasi tak basi besok, jimat bagus. Masak lauk, jadi secret recipe. Jadi mek-mek semua masak ni, apa yang macam sayang. Nyaman rasanya. Bagus ni, okay? Jadi ini kita gunakan air. Masya Allah. Tengok kelebihannya. Nanti boleh kita buat perbezaannya. Cuma di sini saya nak tekankan. Okey, kenapa orang tak suka minum air? Sebab air itu besar. Bila besar, dia macam saiz golf ball. Cuba nak masuk kat kita punya tekak. Sebelumnya, bayangkan 10 orang, dia buat bulatan, pegang tangan, cuba nak keluar pintu. Boleh tak? Itu sebab orang tak minum air dan minum minuman lain. Salah, makin salah. Tetapi air yang telah di terahertz, dia punya ini kelompok menjadi satu line. Seperti 10 orang dalam satu line. Dia boleh keluar masuk pintu mudah tak?
Dan kita lihat perbezaan kelompok air ini. Yang paling dekat tengok ni, terahertz kelompoknya 7.6 saja. Halus tak? Bila kita minum air dia halus, Masya Allah, sedapnya sekali. Natural. Tetapi air yang paling dekat hexagonal water, kelompok 43. Berapa kali ganda dah? Dan juga kelompok air daripada Bywater 53. Kelompok air daripada electrolysis 63. Apa itu electrolysis? Alkaline water. Saya peminat terbesar alkaline water di Brunei. Jadi apa yang bagusnya, orang yang ada alkaline machine, kita terahertzkan dia. Rasanya lebih sedap lagi berbanding air alkaline yang tidak di terahertz. Biasanya di sini kalau yang tak ada mesin alkaline, bijak, pandai, save duit. Tak payah belanja mahal-mahal. Sebab apa? Kita cuma perlukan air mineral saja. Air mineral, air penting Kita lihat semua air sama tetapi beza antara satu sama lain. Betul tak? Kajian yang dibuat oleh Jerman, pakar saintis membuktikan air perlu ada mineral. Air yang paling tinggi mineral air mana? Air Zam-Zam. Sampaikan kajian itu pengkaji masuk Islam. Bijak betul, pandai tu. Dia semua bijak dapatkan ini. Apa yang lagi pandai? Sebab apa keperluan untuk satu keluarga? Air mineral, bukan air ini. Ini air apa ni? Minuman. Herbal minuman. Ini air RO. RO air sungsang. Air sungsang air yang tak ada mineral. Bagus untuk luar badan. Ilmu. Bisa air untuk luar badan, dalam badan tak sama. Itu sebab sabun untuk pH kat muka lain dengan yang dalam. Betul tak? Jadi apa terjadi bila kita minum air sungsang? Apa yang terjadi? Dia mula makan mineral daripada tulang-tulang badan kita. Tak tahu? Betul tak? Jadi banyak orang tak mengkaji, mendalami bezanya dia seperti air hujan. Air hujan kan tak ada mineral. Jadi acid rain itu bagus apa? Bateri kereta. Itu sebab air hujan harus jatuh ke bumi untuk menyerap segala mineral daripada dalam bumi. Maka itu bila kita berdiri di depan air terjun, kita rasa segar. Kita minum air sungai yang tidak dicemari, kita rasa segar sekali. Itulah air boleh jadi. Sekarang tak boleh. Jadi kalau boleh jangan beli air botol. Tak tahu berapa lama, tak tahu berapa banyak gas yang masuk. Tak tahu tu, kita perlukan air filter yang biasa-biasa saja. Beli yang Panasonic yang biasa-biasa pun tak apa. Asalkan jangan filter yang RO. Lepas itu, kita masukkan kat sini, kita dah boleh energizekan. Kita dah boleh minum, dah boleh buat masak, dah boleh buat segalanya. Kasih, masukkan dalam ice box, kasih ice cube. Anak-anak pergi sekolah, dia minum air yang sihat. Biasakan, dalam setiap bilik ada satu botol air. Jadi kita biasakan, tukarkan semuanya air kat dalam sel badan kita. Pandanglah, lihatlah, tiru macam dia. Okay, jadi daripada sini, sel kita ni perlukan air. Tengok sel kita perlukan apa? Energy terahertz. Dia juga memerlukan air yang khusus bin khusus. Kalau tidak, dia tak dapat terima. Kelompok air terlalu besar. Sel swimming. Dia swimming kat dalam air. Itu sebab kita banyak minum air, perut kembung dan sebagainya. Betul tak? Dia tak menyerap kat dalam sel badan kita. Dia nak dia serap kat dalam sel. Kerana kelompok dia besar. Tetapi bila kelompok dia kecil, apa yang terjadi? Dia mula menyerap ke dalam sel-sel badan kita. Bila dia menyerap, dia dapat membawa segala nutrien, segala vitamin, segala yang baiknya. Dia repair kita punya sel kat dalam tu. Dan juga dia menguatkan kita punya DNA. Sekaligus bila air itu keluar, dia membawa segala kotoran-kotoran keluar daripada setiap sel. Masya Allah. Allah takbir. Siapa tahu ilmu ni? Wow. Jadi bila kita tukar, kita biasakan dalam kereta. Jangan letak botol plastik, letak botol kaca. Banyak botol kaca sana. Kau tak ada pakai recycle lagi botol kaca tak apa. Betul tak? Jadi bila kita letakkan dalam air, dalam kereta, walaupun kena sinaran matahari, dia tak akan bertukar. Tetapi kalau kita letak dalam botol plastik, rasa dia lain lah. Dia dah jadi acidic. Tengok, jadi kita punya lidah dah biasakan dengan rasa yang apa? Yang badan kita, sel kita perlukan. Ilmu Jadi daripada sini apa yang penting? Kita minum air ni bila makan ubat. Kita minum air terahertz bila makan kita punya suplemen dan vitamin. Jadi kita dapat penyerapan yang penuh 100%. Dan juga setiap kali apa pun untuk masak dan sebagainya, kita gunakan air terahertz. Itu patut saya disiplin. Saya bawa ni air dalam kayu punya beg. Singapura kiasu. Sebab apa? Mesti nak kiasu. Kalau sakit kat Singapura mahal. Rumah sakit bayar lebih mahal daripada hotel. Betul tak? Nak sakit sampai nak kena bayar beribu ringgit untuk mati. Siapa yang kaya buat begitu? Jadi kita nak mencegah daripada berubat. Jadi di sini pentingnya letak juga dalam botol spray.
Botol spray yang gelap macam gini, jangan yang clear punya. Jadi apa kita buat? Kita spray lah muka kita. Ku putih. Macamlah putih. Tak payah ku putih, spray ni lebih baik daripada Evian spray. Jadi bila kita spray ni, dia mula menyerap. Sebab apa? Kelompok dia kecil. Muka makin berseri. Betul tak? Nol mula keluar. Panggillah Nur Rashid. Maaf Mek orang panggil dia. Okey. Jadi ini, jangan lupa. Siapkan ini. Sebab apa ini bagus? Kulit semua kat siku makin lembut macam bayi. Masya Allah. Ilmu ni semua. Habis tak boleh tahan dah. Okey, jadi daripada sini apa yang penting kita gunakan ini. Kita dah tahu semuanya, betul tak? Dengan ini. Jadi yang pentingnya bukan kelompok dia saja halus, tetapi air ini adalah air tenaga. Cuba lihat ni. Nanti wayang tu macam tak ada keluar-keluar. Ha? Tak payah beli, kita lihat aja dah tahu. Kalau saya nak buat ujian tenaga pun boleh. Tapi kita tak nak buat tu. Kita punya teknologi dah tinggi. Nak buat apa pergi ke bawah. Normal water. Air biasa. Tengok air yang telah terakhir memberikan kita tenaga. Sel kita bila minum kita makin bertenaga. Okay. So this is normal water. So let's take the measure of normal water. To show minus. Masya Allah. Tengok. Sekarang kita tahu peranan air. Bagaimana kat badan kita. Kita gunakan terahertz yang mana aktifkan kita punya sel. Kita minum air terahertz yang mana sel kita memerlukan. Sebab sel hanya minum air khusus dan khusus saja. Jadi bila kita tahu ini, semuanya kat dalam jadi apa? Dalam badan kita air yang bagus. Jadi apa yang penting di sini, how good is terahertz water? Effective increase the water content. Jadi sel kita dapat menyerap air ni semua. Kalau tidak, sel kita bertakung di dalam air. Ya, jadi sel bila dapat menyerap ini, dia dapat berkomunikasi. Dia dapat getaran terahertz untuk getaran. Dia dapat air dia dapat berkomunikasi. Kalau tidak, miscommunication, wrong communication, makin penyakit. Jadi kita dah tahu di sini apa juga yang penting. Itu sebab badan kita banyak bertakung air. Memang kita tahu secara rasionalnya badan kita 70% air dan darah mempunyai 90% air. Berapa pentingnya. Dan ini adalah amat penting sebab kalau meningkatnya satu suhu lebih ataupun kurang menyebabkan penyakit. Dan bila kita ada ini, apa yang terjadi? Makin banyak sumbatan, muka makin sembab, perut makin buncit, semuanya makin sembab semuanya. Betul tak? Jadi di sini ingat kaum lelaki ya, bila kita nak tiupkan kat perut kita pastikan jangan lepas makan. Tunggu lepas 30 minit makan. Sebelum makan ataupun 30 minit sebelum makan, walaupun tak exercise. Saya dulu perut kembung sampai gastrik membakar kat sini. Buang air besar 10 hari sekali aja. Betul umur 58. Apa yang awak ada penyakit saya pun anda tak tahu. Betul tak? Macam-macam. Jadi bila kita kalau kita lakukan ini, wow, kaum hawa dah boleh dah slim down naturally. Bagus tak? Jadi lepas tu dah tak ada buncit lagi. Bukan saya exercise. Maaf, exercise saja. Tengok orang marah. Okey, jadi dari sini apa yang penting, dia dapat keluarkan segala water retention. Jadi bukan lemak badan tetapi sumbatan air. Dapat lihat daripada sini ya. Jadi kita boleh dapat slim and trim. Sebab ini penting. Sebab waktu lockdown ni banyak kau habis-habis. Kalau dah tak boleh bawa. Besar sekali, perutnya gembung. Okey, nak aku mereka badan macam gini, dia kata. Bakar lemak. Bakar ini macam Hippocrates. Tak payah susah lagi ya. Jadi kita tengok, ini dia ideal growth challenge. Cuba lihat kat sini. Mek suka ni semua. Tak payah pergi semua terapi, pakai tu air, tiup aja, wow, cantik dah. Dia angkatkan dalam 15 minit aja. Muka makin berseri. Dan ini tengok ni semua, profit, wow. Sekarang bukan saja itu, dah pandai dah. Diorang bawa pergi mana? Pergi kat salon-salon, kecantikan. A whole new face. Kaum hawa yang ada krim-krim muka sambil tiup krim muka. Hebat. Kalau lelaki jangan susah-susah, pakai air aja. Air saja, sembuh aja, lepas itu belukan. Naik muka. Dapat lihat ini. Jadi apa tandanya? Pergi
lah. Pelanggan baru. Banyak tak semua? Facial semua. Dia boleh buat gabungan. Campur itu dengan ini. Wah, dia punya pelanggan banyak lagi. Dia boleh kasihkan semua daripada dia punya pelanggan. Wow, jadi new prospect lagi. Ya, dan lebihnya di sini juga, ini bezanya. Yang ini umpama macam kita bawa kereta Mercedes-Benz. Dia 800 watt. Mercedes-Benz. Yang ini umpama kita bawa Ferrari. Dapat bezanya tak? Dia punya kuasa dia lebih tinggi lagi. Bila saya cakapkan kuasa kuda, orang dapat faham. Jadi bezanya, bila kita pakai yang iTerra ni, Mac akan cepat kelihatan muda. 5-10 tahun. Okey? Tetapi bila habis belikan Mac ni, Mac dapat muda 20-30 tahun lebih muda. Sama. Dia terpaksa beli yang Pro saja. Boleh pakai 2-3 jam satu kali goal. 1 kali 2-3 jam boleh pakai. Sebab ini digunakan banyak doktor. Banyak semua chiropractor dan sebagainya, profesional. Jadi kalau kita adukan ada yang rawatan kat Singapura suami isteri, dia gunakan ini untuk rawatan dia, untuk dia punya pesakit. Jadi kalau kita gunakan ini, dia cuma boleh pakai 45 minit. Terlalu panas, motor dia akan shut off. Untuk kegunaan rumah boleh, tetapi kalau untuk profesional, kita dapatkan. Kalau boleh, kita dapatkan dua-dua. Jadi kita kasih orang pilihan. Betul tak? Sebab ada yang datuk-datuk, datin-datin, dia nak pakai yang paling bagus. Dia tak nak pakai yang benda yang untung, tahu tak? Jadi kita kasih dia pilihan. Kalau masalah kewangan tak ada problem, beli terus yang Pro. Jadi di sini apa yang jelasnya, bila kita pakai ni, bagus semua untuk semua ni. Macam-macam penyakit lah, tulang apa tu semua, kita ciupkan aja kat sana. Yang paling bagus terapinya, sebelum kita mulakan, banyakkan minum air. Banyakkan minum air terapi untuk membukakan kita punya tu. Dan lepas itu, kita lakukan tangan. Tapak tangan ini meridian point, acupuncture point. 3 minit bawah tapak kaki. Okey, kat tulang belakang. Kalau siapa ada darah tinggi, jangan tiup kat atas kepala. Darah tinggi ya. Dan juga orang yang makan paraffin untuk blood thinning, jangan gunakan ini. Sebab ini melancarkan darah. Makan paraffin lagi melancarkan lagi. Nanti keluar darah kat hidung. Jadi ada kalau macam 3 kali makan, 1 kali tu jangan makan, cuba pakai ini. Tengok bagaimana rasa bezanya. Dapat lihat sebab dia akan tahu sendiri. Itu untuk paraffin. Yang kencing manis jangan bagi pegang. Sebab dia punya ni semua dah tak ada rasa dah. Dia kita buat pusing-pusing. Dia biarkan kat situ sebab dia tak rasa panas, benda dah jadi kulit terbakar. Self-inflicted burn. Jadi yang penting kita lakukan, kita gerakkan. Kalau kita biarkan untuk 5 saat dah panas dah. Okey? Jadi kita lakukan ini. Jadi untuk yang pertama kali, okey, yang pertama kali kita lakukan 3 kali sehari. 1 pagi, tengah hari dan malam. Lakukan ini untuk setengah jam. Lepas tu fokus pada tempat yang sakit. Kita nak bukakan badan kita biar neutral balik. Bila dah bagus, kita dapat rasakan, kurangkan 2 kali sehari. Lepas dah bagus, tak ada masa lagi, 1 hari sehari pun okey. Okey? Jadi ini bagus di sini. Okey, ada masalah yang lelaki dan perempuan, masalah apa? Prostate. Buang air kecil tiap-tiap malam 5 kali bangun. Bila lakukan kat sana, terus hidup. Kat mana? Kat kelengkang. Kelengkang. Bagus untuk anak-anak yang besar masih kencing malam. Tak bagus. Jadi orang tua-tua yang mana ada masih lagi pakai diaper segalanya. Soalan nanti akhir. Lelaki ada masalah ini, saya pun ada gigi. Tiupkan kat sana. Jangan masukkan. Terbakar benda tu. Bila habis bangun pagi, habis bangun tahajud terkejut. Joking. Terkejut sebab apa? Dia naik bendera. Negaramu. Lagi tu dengan pelan. Majulah Singapura. Tak payah makan vitamin. Serius Suami isteri. Tukang blow. Isteri blowkan kat suami. Saya suka bagus tak pakai baju. Tak pakai baju. Jadi kalau lelaki seorang-seorang tu pakai kain aja, blow aja. Habis tu suami pula blowkan isteri. Lepas itu dah lain jadinya, dua-dua dapat akrab. Hebat. Jadi ini dia. Macam saya apa yang saya buat tak ada masa lagi. Tetapi apa yang saya lakukan setiap kali lepas mandi ini dia. Jadi macam hair dryer. Bagus untuk rambut. Asal ada akar rambut, dapat dia pakai anak-anak rambut boleh tumbuh. Sebab ini lebih hebat daripada apa? Lebih hebat daripada hair dryer yang paling mahal di dunia. Semua tahu kan dia punya brand Dyson kan? Nah dengar ni apa perempuan ni cakap. Nanti dulu. Kita dengar apa dia cakap tentang ni.
Bagus untuk rambut. Sebab apa? Bila kita blow kat rambut kita, ingat apa yang terjadi. Penetrasi sampai berapa panjang? Berapa dalam? 30 cm. Bila kita blow kat rambut kita, setiap kali lepas mandi, dia dapat menembusi kita punya tengkorak, dia mengaktifkan sel-sel otak kita. Betul tak? Sekaligus blow kat muka kita, kat mata kita, dia aktifkan sel-sel mata kita. Muka kita, wow, makin naik lagi pipi segalanya. Blow kat kita punya mulut, blow kat kita punya leher. Sebab apa? Untuk mengurangkan daripada lymphoma cancer. Leher makin jinjang, nampak dagu semua, tak payah nak kena plastik surgery segalanya. Blow dekat ketiak kita. Kenapa blow kat ketiak? Untuk mengurangkan dan mengelakkan risiko breast cancer, kanser payudara, baik lelaki baik perempuan. Begitu juga blow dekat kita punya apa? Kita punya dada, depan dan belakang. Saya lakukan ini 5 minit dah siap, dah jalan. Itu saja saya lakukan. Jadi kita boleh lakukan setiap kali lepas mandi, sekurang-kurangnya. Jadi ini yang pentingnya, muka saya. Ini gambar IC saya. Gambar IC ya, bukan gambar kat studio. Tahu kan kita ambil IC mesti ambil gambar live kan? Tahun berapa lahir? 64. Jadi 58 kan? Ada siapa-siapa sini yang muda daripada saya, tolong angkat tangan. Sebab kalau nak laku ambil gambar dengan saya. Saya ajar ilmu dia, banyak semua ambil gambar. Bukan nak ambil gambar saya. Saya kata untuk awak, bezakan, tunjukkan, cuba teka saya punya umur. Bila dia dapat tahu, ini orang makin sihat, saya adalah product of the product. You gonna be the product of the product. Ambil gambar hari ini, ambil gambar tiap-tiap bulan. Sebab apa? Ini gambar 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu patutnya nampak lebih muda dah. Dan sekarang adalah live. Cuba lihat, semua ni dah botak, dah rambut putih. Orang ambil waktu saya lakukan zoom. Dan ini adalah in the flesh. Nur Rashid bin Haji Musa, Alhamdulillah, Allah Akbar. Jadi semuanya akan nampak sihat balik. So you are the product. Jadi kalau kita nak pergi tempat orang yang talk tentang superfood dan sebagainya, kita scan satu bilik, kita cari orang yang sama umur dengan kita. Kalau dia lihat lebih muda, kita nak tahu apa rasa dia. Betul tak? Kalau tidak, that means produk dia tak efektif. Tak ngam, tak kena. Jadi kita dah tahu tu ilmu. Jadi jelas daripada sini, ini dia penting kita lakukan ini untuk mencegah daripada apa? Daripada breast cancer dan sebagainya. Ya. Jadi ingat, banyakkan minum air terus. Dan selepas itu, apa yang penting ni? Ni wanita ni. Dekat mana? Ibu Perak. Breast cancer. Lepas 22 hari menggunakan air terus, 30% lung dia reduce, 90% dia punya kesakitan hilang. Boleh main dengan cucu dia lagi. Banyak lagi testimoni. Kita cuba lihat kat sini. Ini bagus ni. Okey? Orang Cina menjaga mak dia yang 93 tahun, masalah osteoporosis dan dia punya backbone, urat saraf mencekam dekat dia punya tulang belakang. Macam saya kena, tiap-tiap hari saya bangun badan begini. 20 tahun kerana sakit caudal equina. Macam-macam dah saya cuba. Macam-macam, sampai pergi stem cell, sampai pergi DNA repair di Amerika. Cuma placebo effect. Placebo effect bermaksud waktu kita makan mula-mula dia ada reaction. Lama kelamaan kita dah immune dan tak ada reaction. Dia datang balik. Jadi bila kawan bagikan saya pun macam percaya tak saya. Benda ni macam hair dryer aja. Orang ilmu waktu tu. Jadi bila saya blow, terkejut. 3 kali dalam seminggu 90% dah hilang. Sekarang kalau nak bikin jack lebih punya exercise, Alhamdulillah. Oi, banyak dah. Jadi Matt cuma lihat kat sini ya. Jadi mak dia daripada sini lepas 2 bulan dapat duduk. Dapat duduk, dapat bergayung. Dan sekarang dah dapat berjalan gunakan ini. Dan dia bagi tahu saya, dia dah mula apa? Dia dah mula berhenti makan segala painkiller. Masya Allah. Jadi di sini niat. Penting niat. Kadang-kadang saya pun salah. Sebab apa? Salah niat. Sebab apa? Bila anak kita sakit, apa niat seorang ibu, seorang bapa terhadap anaknya? Ya Allah, tolonglah sembuhkan dia kalau boleh. Penyakitnya diberikan pada saya. Betul tak? Kita sanggup berkorban. Tetapi kadang-kadang kita tersalah niat bila mak bapak kita sakit. Apa kita punya niat bila mak bapak kita sakit? Kita kata, Ya Allah, tolonglah. Kalau kau ambil nyawanya, jangan mudaratkan dia. Betul tak? Masya Allah, itu dah salah. Saya kesal sebab salahnya.
Sebab kita dah nak bebankan dia. Kalau boleh bukan kita cakap macam untuk anak kita, kita ambil penyakit mak bapak kita. Tengok salah niat ini orang Cina. Niat dia untuk mak dia sihat. Bukan untuk mak dia senang mati supaya tak merana dan sebagainya. Pasal niat yang betul nawai tu. Jadi ubah nawai tu kita sebab bila tersilap aja habis. Ya, jadi daripada sini tengok yang 93 tahun. Jadi jangan lagi orang kata tu mak saya dah tua, bapak saya dah tua, bagikan ini hadiah untuk mereka. Dengan niat yang betul, insya-Allah. Jadi jelas daripada sini kita dapat lihat ni, ni orang Malaysia ni. Dapat punya ni. Okey, mari kita berikan tepukan pada Kak Ros untuk dia cerita bagaimana ni. Tentang ni. Kongsikan testimoni tentang ni teman. Nah, bagikan testimoni. Kita live. Bagikan testimoni tentang teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kawan-kawan kita KL. Mula-mula kita dapat ni tak ada dah punya kawan ni, tak ada. Cukup yang kat lagi apply. Dia datang kat rumah dengan tongkat dan tongkat kan dengan bongkok Lepas tu dia dah blow, dia dah boleh berjalan. Dia boleh macam berlari je. Tapi kita suka sangat. Banyak lah testimoni saya selama 4 bulan. Orang yang peka yang tak dengar pun boleh dengar. Saya buat tu. Banyak. Yang tak boleh berjalan, boleh berjalan. Tu saya suka sebab tu sampai sekarang saya masih di sini. Masih di ASEAN. Terima kasih. Okey. Kita dengarkan Bila saya tunjukkan ini semua, saya suka tunjukkan orang-orang yang dah berumur. Kalau kita kata orang muda, itu biasa. Tapi kalau kita tunjukkan orang warga rumah, itu luar biasa tu. Tengok dia punya bahagia. Orang dapat bersujud, dapat duduk waktu bersujud. Berapa banyak orang kat masjid yang tak dapat itu. Bukankah ini satu ibadah, tuan-tuan? Kita memberikan orang dapat jalankan ibadah, kita juga melakukan dakwah dengan cara kita. Kalau boleh pergi. Lagunya. Masya Allah. Jadi memberikan kita apa? Memberikan kita semangat. Dapat jalankan ibadah dengan lebih baik, kita dapat pahala berterusan. Kalau boleh, pergi sedekahkan satu kat masjid. Ke AJK masjid, diorang dapat lakukan. Antara maghrib dan juga isyak, dia dapat lakukan untuk semua jemaah-jemaah yang sakit. Dan bagi tahu dengan AJK masjid, kalau boleh juga ni, kalau ada jemaah-jemaah yang beli AJK masjid pun dia dapat pendapatan daripada sini. Bagus ke bagus? Saya nak sedekahkan seluruh masjid kat Singapura. Tapi apakan daya masjid Singapura tak terima. Dia kata dari COVID dia tak boleh lakukan ini untuk orang ramai. Jadi daripada sini, orang yang Tionghoa boleh pergi kat Topekong dia boleh satu sedekahkan kat sana. Orang yang Kristian dia boleh pergi kat sana. Ataupun orang India dia kasihkan kat sana dekat dia punya AJK. Dapat bantu yang lain tak semua. Banyak yang dalam hidup susah, betul tak? Tak payah belanja beribu-ribu. Jadi kita pun lakukan dakwah dalam cara ini, kita juga dapat pahala berpanjangan. Bukan saja dalam marketing, tetapi pahala kita perlu berpanjangan. Dan kita lakukan dengan cara kita. Apa yang kita boleh. Jadi jelas daripada sini apa yang penting. Ingat, ini yang kajian dikatakan oleh WHO 65 ni kita masih muda. Sebab umur 17 underage, tetapi 18 sampai 65 you are youth or young people. Jadi sama-sama kita boleh nyanyi YMCA. Okey, jadi ini yang pentingnya. Okey, kita nak apa? Kita nak hidup, kita nak mengalami hidup apa? Usia yang emas. Dan pentingnya kita tak nak membebankan anak kita yang mana kita jadi jatuh sakit dan sebagainya. Jadi kita ada kita punya harga diri, Dan juga apa yang penting sini, tengok ni. Yang tengkuk sampai tinggi, ini ada masalah apa? Tak boleh angkat tangan. Langsung tak boleh angkat tangan. Wah. Pertama, frozen shoulder. Juga daripada sini ni varicose vein. Apa yang masalah varicose vein, semua urat-urat kaki, betul tak? Tiupkan aja, hilang dalam satu treatment saja. Dan ini masalah kaki, ada yang gout. Jadi bila gout tu terasa sangat sakit, itu tandanya apa? Ada sumbatan. Jadi jangan pelik. Biar kita lakukan, jangan sekaligus, lama-lama kerap lakukan.
Lama-lama nanti dah jadi baik dah. Dan ini nak kena pakai injection daripada steroid. Oh, banyak kesan sampingannya. Bila ditiup sekarang, bila dah baik tak datang lagi. Macam saya dah tak ada lagi masalah asma dan sebagainya. Saya ni pun nasihat. Jadi ini bezanya kita dapat lakukan. Jadi jelas daripada sini. Okey, sementara menunggu ni, apakah soalan yang nak ditanyakan? Silakan Uncle. Mike. Semua orang boleh dengar. Mengapa masa pusing anti-clockwise? Sebab semua putaran di universe dan juga di sini, semua planet-planet berpusing di kelilingi matahari anti-clockwise. Dan semuanya berpusing di atas paksinya sendiri. Jadi sel kita pun, dia punya getaran berpusing itu adalah anti-clockwise di atas paksinya sendiri. Masya Allah. Answer you? Betul. Answer you dah. Secara sains juga saya akan menjawabnya. Jadi apa yang jelas kat sini juga adalah masalah kulit. Banyak yang ada masalah kulit bertahun-tahun dah. Macam-macam lotion dah, tak load. Tengok bezanya lepas 6 kali. Tengok bila kena, semuanya akan balik normal. Dan ini tengok baik, saya jumpa keadaan yang macam kulit ular. Apa yang terjadi? Tengok pada jangka masa dia, bulan 10, bulan 11, bulan 1, 4 bulan. 4 bulan. Dan bayi ni adalah very fortunate. Saya punya nama. Okay? Bayangkan kalau dia masih pergi sekolah dalam keadaan kulit yang begini, dia akan jadi mangsa ejekan di kelas, di sekolah dan juga di masyarakat. Ya, jadi cuba lihat perbezaannya. Kita semua ni adalah sebagai apa? We are all angels in disguise. Yes, you are all angel in disguise. Kita di sini sebagai salvation. Kita membantu orang lain punya apa? Someone else parents, someone else husband and wife, someone else punya anak-anak, someone else loved one. And you are the salvation to help them untuk kongsikan ilmu. InsyaAllah hidup you akan di blessed and diberkati. Dapat lihat daripada sini. Jadi jangan malu. Malu untuk apa? Bukan jual barang. Kita bantu orang. Jadi untuk bantu nak kena minta izin tak? Dengan ikhlas ni kita bantukan apa? Sharekan ilmu. Jadi jelas daripada sini apa yang penting tengok ni. 10 tahun balik-balik sama, tak ngam, tak kena. Bila kena, cepat aja. 5 kali terapi dah okey. Dan ini triggers finger. Tak dapat genggam jari. Dekat gunai graduator pakai tapak tangan. Lepas lakukan. Wow. Hebat. Ya. Jadi apa yang hebatnya juga di sini, tengok ni. Ada yang kata macam magic blower, bengkak thyroid, makin lama makin tipis, dia keluar daripada badan kita. Ada yang kita merasa sakit awal-awal. Tak apa. Sebab apa? Dia pecah dia punya subatan, dia mula mengalir. Ya. Jadi dia berbeza antara satu orang ke satu orang. Dan ini ada krisis, orang kata tu healing process. Makin cepat lagi. Dan pentingnya di sini disiplin. Lepas habis terapi, jangan minum air sejuk. Jangan makan makanan mentah, salad ataupun sushi. Okey? Dan juga jangan duduk dalam aircon dan kipas. Bukan untuk seumur hidup. Setengah jam lepas rumah. Lepas tu, baliklah, no problem. Cuma satu saja, jangan mandi 4 jam. Kalau kita lepas urut, kita pergi mandi, boleh mandi. Tetapi percuma je. Sebab kita punya badan dah dia punya homeostasis. Tapi bila kita dah mandi, dia break it all away. Ya, jadi itu saja. Jadi lakukan lepas mandi malam. Jadi lebih bagus lagi. Dia bukan sampai berpeluh, sampai kita merasa meletih segalanya. Ya, jadi di sini juga apa yang penting, saya banyak jumpa orang yang orang kata tu ini semua belpasi. Dia dah macam-macam superfood dia makan yang nyata dan jelas. Bila dia bercakap masih lagi gagap. Itu tak boleh clear. Lama sekali. Yang bezanya ni lepas seminggu dia cakap macam biasa, macam tak ada apa yang terjadi. Tengok efektif dia lebih cepat lagi ya. Jadi ini juga orang yang kemalangan pulang sampai tak betul bagus untuk membetulkan tulang. InsyaAllah. Jadi daripada sini jelas mata. Kalau dah ada operation tu dah tak boleh buat apa-apa. Okay? Make sure tidak ada contact lens. Jadi cataract, glaucoma macam mana kita lakukan? Kita terus tiup langsung kat mata kita. Nak buka mata lihat boleh lihat, tak nak lihat tutup mata pun boleh. 5 minit. Okey, jadi bila kita lakukan ini, apa yang terjadi jelas dan nyata. Bila kita lihat television, kita dapat baca semua dia punya subtitle walaupun kecil.
Dan saya pakai contact lens satu saja, yang lagi sebelah tak pakai. Dan apa yang lagi hebatnya, lebih hebat, kadang-kadang mata kita terasa kering kan. Jadi kita gunakan ini. Sebab apa? Sel baru mula tumbuh. Gunakan air, kita mula perahkan ini. Air je. Mata merah, mata gatal, gunakan ini. Tak payah air dan segalanya. Masya Allah, jadi kita gunakan ini. Dan bila kita bawa kereta waktu malam, dah tak ada silauan daripada kereta yang opposite. Ya, jadi jelas juga kat sini apa yang penting. Ini macam-macam rumah dah, dia dapat hebat dah. Tidak direkomend untuk wanita hamil lah. Jadi di sini kita mesti seimbang. Memang tak boleh tiup kat perut. Mengandung kan, lain tempat badan insya-Allah okey. Begitu juga orang yang ada jantung, ada bateri, jangan tiup kat jantung. Lain tempat okey. Ada besi, jangan tiup kat besi. Lain tempat okey. Jadi kita mesti nak strike balance lah. Dan bayangkan 5 terapi dalam satu. Pertama, aktifkan dan baiki sel. Kedua, membuka sekatan meridian dengan pantas. Detoksifikasi sistem limfatik dengan cepat, mengeluarkan lembapan terperangkap dengan cepat, meningkatkan peredaran mikrodarah dengan pantas. Bayangkan 1 jam kita gunakan ini sama dengan 10 kali acupuncture. Siapa yang tak suka cucuk jarum, ini bagus. Jadi walaupun sekarang kita nak kena inject ini semua, bila kita pakai ini vaksin semua yang tak bagus dia keluarkan. Tak payah lagi nak memberontak. Kita nak hidup dalam masyarakat kena vaksin ikut apa kerajaan yang kita dah undi, betul tak? Jadi kita hidup dalam masyarakat, kita mesti nak akur. Jadi kita pakai ini, semua vaksin yang tak bagus, dia dapat keluarkan yang bagus saja simpan. Dan 20 kali bekam, 30 kali puasa, urut badan sampai merah, 40 kali urut 1 jam je ni. Saya urut 1 kali chiropractor $80 Singapura. 40 kali dah berapa? 3,200 Singapura. Bagus tak? Ini untuk seisi keluarga, bukan untuk satu orang. Cuba bayangkan, ya. Benarlah firman Allah, bagi setiap penyakit ada ubatnya. Apabila betul ubatnya, maka sembuh dengan izin Allah kecuali mati. Jadi bila kita faham, kita yakin. Dengan ilmu kita gunakan, kita makin yakin, insya-Allah meningkatkan kita beriman. Kita tahu dah, sebab faith is something you hope and long for, the evidence is something. Ya, jadi apa yang jelas ini, kenapa kita memilih eye care? Sebab dia daripada hujung rambut ke hujung kaki. Seluruh keluarga kita, keperluan tak sekarang? Setiap rumah harus ada satu, sebab ini adalah first aid kit. Ya, dan apa yang lebih penting untuk air kita. Wah, merangkumi segalanya. Air juga untuk kita minum, untuk tanam tanaman, pokok-pokok. Bukan ini pergi tiup kat tanaman, kat air, gunakan untuk siram air, pupuk bunga dan sebagainya. Ya, dan juga daripada sini, sekarang waktu Covid, bila kita balik rumah, semua kuman melekat kat baju kita. Saya tak tahu bagaimana, kita dah ada, gunakanlah. Sebab bila kita tiup, dia dapat menembusi, betul tak? Tetapi dia dapat membunuh kuman. Jadi jangan kita langsung peluk anak kita, kuman boleh transfer. Jadi bila kita gunakan ini, ada tamu yang datang, kita buatkan begini. Dia tanya apa dia, kita dah boleh persembahkan. Dapat lihat daripada sini. Jadi daripada sini, ini anak saya kat Brunei ni, at the first line of defense. Ya, jadi kita dapat protect daripada virus dan segalanya. Dan apa yang penting, ini hair dryer $520. Untuk rambut saja yang paling mahal. Bayangkan yang ini, berapa harga dia? Lebih daripada 100,000 US dollar. Tak boleh bawa pergi mana-mana. Betul tak? Kalau yang ini kita boleh bikin satu badan, satu keluarga, berapa harganya? Harganya cuma 320 US dollar. Iaitu ringgit Malaysia 1,280 RM saja. Murah ke murah? Murah. Alhamdulillah, habis dah. Tak banyak stok. Ambil cepat-cepat. Sebab nak tunggu stok lagi 2 bulan. Orang Amerika tunggu 2 bulan nak dapat stok. Orang Eropah kena tunggu 3 bulan nak dapat stok. Jadi terlajak laris. Terlajak laris sebab apa? Ini harga dekat Amerika. Kalau dekat Eropah harga 499 pun orang beli. Sebab waktu-waktu salji ni dia kata syuk, lebih baik daripada menggunakan heater. Jadi apa yang penting sekarang harga dia, tengok ni, harga dia semua jelas transparent. 1 US dollar Malaysia RM4. Ya, jadi 320 kali 4, 1,280. Apa yang paling hebat sekarang promotion. Beli 3 dapat 1 free. 1 free tu berapa harga? 1,280. Jadi cepat-cepat. Tak banyak stok. Tak banyak stok. Nak beli 1 ke nak beli 3 terpulang terserah.
Betul tak? Kalau beli 3 nanti kita tunjukkan, wah dah ada 3 posisi dah. Lebih cepat lagi. Cuma dapatkan dulu. Sebab kita tak nak nanti tak ada benda, nak kena tunggu stok datang lagi. Sebab terlajak laris. China sekarang ada masalah COVID, kena quarantine, production lagi sendat lagi. Ya, dan ini juga ada promotion, sama ada 3 dapat 1 free, 1,280 Cuba kirakan, dah jadi murah dah tu. Nak jual boleh jual, nak simpan untuk extra, untuk kasih siapa, terpulang pada kita. Yang ini pula, penting ni juga. Beli 1 dapat 1 free. Jadi apa yang saya buat, kita buat rehat sebentar. Siapa yang nak makan boleh makan, siapa yang nak gunakan terapi, yang perempuan boleh gunakan terapi kat sebelah bilik sini, dan yang lelaki boleh terapi kat sini juga. Diorang boleh anukan untuk experience badan, kalau boleh cepat-cepat reserve, kalau tidak habis. Okey, saya ucapkan terima kasih dulu. Kita break. Siapa yang nak teruskan lepas ini, saya cakap sedikit ini bagaimana dia protect dan bagaimana untuk dapatkan benda ini secara percuma. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Okey. Kevin. Okey. Kak Rohan. Yang perempuan ada kat bilik kat sebelah ni, ada dia telefon aku.